Saya jemput yang berhormat Sipitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Terima kasih yang berhormat timbalan yang dipertua. Kapal belayar dari Lebuan singgah sepitang si hujungnya Tanjung. Terima kasih kerana memberi laluan budi yang berhormat Datuk tetap disanjung. Sebagai mukadimah pembuka kata, Sepitang tampil menyertai rakan-rakan ahli yang berhormat yang lain merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan senjungan budi kepada yang amat berhormat Tambun, Perdana Menteri merangkap Menteri Keuangan di atas pembentangan Belenjawan 2024 di Dewan Yang Mulia ini pada hari Jumat lepas bersamaan 13 Oktober 2023. Seusai mendengar pembentangan tempo hari dan kemudiannya meneliti intisari belanjawan tersebut beberapa hari, Sipitang berkongsi citra semangat belanjawan tersebut yang bertema reformasi ekonomi memperkasa rakyat. Kerana ia dirangka begitu kemas dan teliti, diuntai rapi ditenun cantik bagi memenuhi aspirasi dan denyut hati rakyat sebagai komitmen tinggi kerajaan perpaduan ke arah melonjak ke lagi agenda listari pembangunan demi keafiatan setiap rakyat dan kemakmuran setiap negeri. Sebelum saya fokus kepada soal belanjawan ini, sukacita saya ingin merakamkan di Dewan Yang Mulia ini tentang keprihatinan kita terhadap nasib yang menimpa rakyat Palestin yang kini menghadapi ancaman dan serangan bertubi-tubi. Mewakili rakyat Sepitang, saya menyatakan sokongan tidak berbelah bagi kepada perjuangan rakyat Palestin, terutamanya di semenanjung Gaza yang berhadapan dengan serangan Zionis Israel kita mengutuk sekeras-kerasnya serangan yang tidak berperi kemanusiaan itu dan berharap agar masyarakat antarabangsa bangkit bersama-sama sebagaimana pendirian tegas ini suara oleh Amat Berhormat kepada menteri kita beberapa hari lepas. Berbalik kepada soal belanjawan tahun 2024 ini yang berjumlah RM393.8 bilion ini. Kita sangat mengalu-alukannya. Belanjawan kedua yang dibentangkan oleh kerajaan Madani ini bukan sahaja yang tertinggi tetapi sebenarnya lebih menyeluruh sifatnya. Saya boleh katakan dari lubuk hati yang paling dalam bahawa ianya cukup holistik, objektif dan pragmatik biarpun baru di tahun kedua membentangkannya. Sepitang yakin lagi optimistik bahawa intisari belanjawan ini sebagai tunjang teras halatuju kerajaan kita mampu membawa lonjakan perubahan, mensejahterakan kehidupan rakyat sejagat sebagaimana tema yang diangkat pada belanjawan ini. Untuk itu sepitang merakamkan penghargaan, penghargaan tinggi setulus hati kepada yang amat berhormat Perdana Menteri merangkap Menteri Keuangan kerana telah mengaturkan belanjawan sebegitu rupa yang menyaksikan penyepeduan dasar-dasar menerusi pelan hal tuju pada alihan tenaga negara, pelan induk perindustrian baharu 2030 dan kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12 RMK12 selaras dengan kerangka ekonomi yang berdani. Ini pastinya membantu negara kita meluncur laju ke depan dalam mendepani cebaran demi cebaran ekonomi di pentas dunia. Sehubungan itu, kita mengalu-alukan usaha kerajaan persekutuan menurunkan kuasa pelaksanaan projek pembangunan di bawah nilai RM50 juta kepada agensi teknikal Sabah dan Sarawak. Selain itu, Sipitang menyambut baik pengumuman kerajaan perpaduan meningkatkan kadar pemberian khas interim untuk Sabah dan Sarawak kepada RM300 juta berbanding RM16 juta bagi Sarawak dan RM125.6 juta bagi Sabah sebelum ini. Terima kasih kepada pimpinan kerajaan persekutuan atas inisiatif ini. Memandangkan kali terakhir kajian semula pemberian khas kepada Sarawak dan Sabah dibuat masing-masing pada 1966 dan 2022. Peningkatan peruntukan tahun depan untuk Sabah itu tentunya juga sebahagian daripada usaha kerajaan persekutuan memenuhi pelaksanaan perjanjian Malaysia 1963 atau ringkasnya MI63. Kita melihat intipati belanjawan Madani 2024 ini adalah juga seiringan dengan teras halatuju Sabah Maju Jaya SMJ yang diperkenalkan oleh kerajaan gabungan rakyat Sabah JRS di negeri kami Sabah negeri di bawah bayu manis-manis buah durian manis lagi buah rembutan terima kasih kerajaan perpaduan peruntukan diberi tanda penghormatan di sebalik keindahan belanjawan ini ada juga perkara yang kurang popular perbelanjaan pembangunan dinaikkan untuk Sabah Sarawak kita harus menghargai langkah ini Namun kada peratusannya hanyalah 7.3% untuk Sabah dan 6.4% untuk Sarawak daripada keseluruhan RM90 bilion peruntukan pembangunan sedangkan kedua-dua wilayah Sabah dan Sarawak mengharapkan tumpuan yang lebih besar lagi. Kami ingin melihat lebih banyak sumber disalurkan untuk projek-projek pembangunan yang benar-benar dapat membantu sosio ekonomi tempatan dan rakyat. Datuk Indi Pertua, seperti yang disebutkan oleh amat berhormat Perdana Menteri, Belanjawan 2024 merupakan yang kedua bagi kerajaan Madani. Namun secara umumnya kita menyaksikan ia suatu belanjawan yang begitu komprehensif yang mengambil kira kepentingan rakyat keseluruhannya dari Perlis hingga ke Sabah, dari Tambun sampai Sipitang. Biarpun baru dua tahun mengambil alih pentadbiran Putrajaya, gegasan yang dihuraikan menerusi belanjawan 24 2024, 2024 ini cukup jelas merakyat kerana meletakkan kepentingan rakyat sebagai fokus dan teras keutamaan. Negeri Sabah akan terus memanfaatkan dasar fiskal lebih baik dan progresif yang diperkenalkan menerusi belanjawan 2024 ini. Kita yakin dan percaya ia akan membawa impak besar kepada Sabah dalam usaha untuk membangunkan ekonomi negeri kami dan menarik pelaburan asing. Secara mikro kita melihat dasar yang diperkenalkan menerusi Belanjawan 2024 ini sebagai amat inklusif dengan mengambil kira, -kira keadaan ekonomi serantau dan global. Sehubungan dengan itu, kepimpinan kami di Negeri Sabah akan terus berusaha memperkasa pertumbuhan bagi menggalakkan perdagangan dan peleburan. Sehingga kini, perdagangan Negeri Sabah telah mencatat rekod tertinggi dalam sejarah yaitu melonjak RM 118.1 bilion pada tahun 2022 berbanding hanya RM87.2 bilion pada tahun sebelumnya. Selain itu, dalam tempoh tiga tahun lalu kerajaan telah berupaya, kerajaan negeri telah berupaya membawa masuk lebih RM33 bilion nilai peleburan ke Sabah di samping rekod tertinggi dalam kutipan hasil negeri yang mencecah sehingga RM7 bilion. Datuk Indi Pertua, memperhalusi belanjawan yang disediakan untuk Sabah bagi tahun 2023, suka saya menarik perhatian dewan yang mulia ini mengenai empat isu utama yang perlu diberikan perhatian segera dan seharusnya menjadi keutamaan kerajaan persekutuan. Isu bekalan air, elektrik, jalan raya dan telekomunikasi merupakan isu kritikal yang sudah membelenggu negeri kami sejak sekian lama. Pertanyaan kita ialah bilakah masalah air, elektrik, talian internet, jalan raya ini dapat diselesaikan di Sabah? Sehubungan dengan itu, kita berharap dan merayu kepada amat berhormat Perdana Menteri, merangkap Menteri Kawangan agar dapat kiranya menyelesaikan sepenuhnya isu-isu ini secara tuntas kerana ia begitu dekat dan melekat di hati rakyat di negeri kami. Kita paham dan sedar bahawa kos bagi menangani isu-isu ini agak tinggi, namun ia tidak harus menjadi alasan untuk menidakkan hak kami sebagai terkandung dalam perjanjian Malaysia 1963 atau ringkasnya MI 63. Saya ingin bertanya kepada yang berhormat Menteri yang berkenaan Bilakah kerajaan pusat melaksanakan Semua yang termaktub dalam MI63 Bukalah menjadi rahsia lagi betapa, betapa Sabah semakin jauh ketinggalan Dari segi infrastruktur asas Berbanding rakan-rakan di semenanjung sini Di hadapan para Menteri Kabinet di Dewan Yang Mulia ini Kami mohon dengan sejujurnya Tolonglah kami Bantu kami untuk menangani empat isu kritikal ini. Ia bukan saja keperluan asas bagi kehidupan rakyat penduduk Sabah, tetapi juga merupakan kunci utama kerajaan menarik pelabur sama ada dari dalam maupun di luar negara. Datuk Indi Pertua, sepitang menjunjung kasih kepada Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Beginda Yang Dipertuan Agung Al Sultan Abdullah Rayatuddin Al Mustafa Billah Shah dan Raja Permusri Agung Tunku Azizah Aminah Maimuna Iskandariah yang berkunjung ke wilayah kami, Borneo, Sabah dan Sarawak menerusi kembara kenali Borneo pada bulan September lepas. Sebagai daerah bersempadan dengan Sarawak, Sepitang merupakan lokasi persinggahan terakhir rombongan diraja ketika kembara di negeri, bawah, negeri di bawah bayu sebelum memasuki bumi kenyalang di sempadan Sindumen Lawas. Sesungguhnya, kembara kenali Borneo itu menyingkap banyak kisah menarik. Paling penting berkaitan projek lebuh raya Pen Borneo menghubungkan Sabah dan Sarawak yang ditelusuri oleh rombongan diraja bermula dari di Tawau hingga ke Teluk Melano sejauh kira-kira 1194 km. Salah satu aspek yang terungkap dalam kembar tersebut ialah tentang kelewatan pelaksanaan projek Pen Borneo bagi jejaran di Sabah berbanding di Sarawak. Yang mana hal ini juga pernah sebangkitkan ketika perbahasan ke atas titah diraja sempena istiadat pembukaan penggal kedua parlimen ke-15 di Dewan Yang Mulia ini pada bulan Februari yang lepas. Sepitang merupakan pintu masuk laluan lubuh raya Pin Borneo dan dari Sarawak. Kecewa rasanya untuk melihat bahawa projek ini terus tertinggal berbanding dengan rakan kita di Sarawak yang dijangka siap 100% pada hujung tahun ini. Di Sabah masih bergelut dengan penyiapan fasa 1 disebabkan masalah peruntukan keuangan. Sabah adalah negeri kedua termiskin. Kelewatan penyapan lebuh raipin Borneo ini telah menenggelamkan potensi ekonomi besar negeri di bawah bayu ini. Sabah memerlukan peruntukan dan perhatian yang serius untuk memastikan projek ini berjalan lancar. Kami di Sabah berharap projek lebuh raipin Borneo fasa 2 melibatkan temparuli sendakan dan fasa 3 melibatkan kalabakan kimanis tidak berlaku kelewatan seperti fasa 1. Datuk yang dipertua pada kesempatan ini, saya ingin merakamkan ucapan terima kasih dan penghargaan kepada Kerajaan Pusat di atas kelulusan satu daripada perkara yang pernah kita bangkitkan iaitu projek Jalan Raya dikenali sebagai Jalan Iburu dalam Perlima Sepitang. Kelulusan projek ini sudah dikeluarkan dan insyaAllah pelaksanaan yang dijangka dimulakan awal tahun depan. Dalam pada itu, Jalan Mendulung Kelompasia adalah isu yang telah berlarutan dan merupakan laluan utama keluar masuk bagi penduduk beberapa kampung seperti Maligan, Ulubul, Iburu, Longmiau dan Longpasya. Keadaan jalan yang terabai bukan sahaja menyusahkan penduduk tempatan tetapi juga menghalang pembangunan ekonomi dan sosial di kawasan ini. Sehubungan dengan itu, kita meminta kerajaan persekutuan khususnya Kementerian Kerja Raya menyatakan status projek jalan mendulung Maligan dan terus ke Longpasya Kalimantan. Apakah status projek ini sekarang? Apakah sebab ia belum dilaksanakan dan bilakah jangkaan dimulakan pembinaannya? Saya juga ingin membangkitkan semula pembinaan dan pembaikan beberapa jalan di Polemas Pitang yang perlu diberi perhatian. Antaranya termasuk jalan Kampung Luagan Senginan, Kampung Batanduk, Lupak, Kampung Lupak, Kampung Tuhu, Lupak, Kampung Gadong, Kampung Labi, Kampung Lelangut dan Kampung Suasa. Kampung Kaundu, Kampung Pintas dan Kampung Berumbai Jalan ini letak di tebing sungai padas Dan mengalami hakisan yang teruk dikhawatiri boleh mengancam keselamatan pengguna jalan raya Dalam jangka masa panjang Apakah tindakan kerajaan atau kementerian Untuk mengatasi masalah ini Kita juga ingin kepastian status cadangan Menaik tarap jalan kampung Bengkalalak Ke kampung Montulut di Dolomadan Sejauh 2.5 km Yang sudah bertahun-tahun lamanya diperjuangkan di mana jalan ini penting sebagai pemangkin kepada ekonomi penduduk setempat dan bilakah ia dilaksanakan kemudian saya juga ingin memohon supaya jalan kampung Luagan Pai Gambut ke kampung Labi sepanjang 7 km juga dinaik taraf saya juga ingin bangkitkan projek rancangan tebatan banjir Sindumen dengan cadangan pembinaan alur limpah paras aras tinggi dan kerja-kerja berkaitan di Sungai Mengalung, Sindumin dan rancangan tebatan banjir dengan cadangan mendalamkan Sungai Lukutan Hilir. Dalam melencawan 2024 ini, peruntukan RM1.1 bilion untuk menyelesaikan masalah air di beberapa kawasan lain. Tetapi sayangnya, sepitang tidak tersenarai. Masalah gangguan bekalan air di pelima sepitang yang merangkumi daerah sepitang dan sebahagian daerah bupa juga memerlukan perhatian serius. Penduduk di sini terus menghadapi kesukaran mendapatkan bekalan air yang mencukupi. Saya ingin membawa perhatian diwan kepada dua perkara lain yang telah berlarutan ...dan merupakan persoalan besar di kalangan penduduk di kawasan Pelimas Pitang. Pertamanya, projek pembinaan luji air Meligan ini telah siap 4 tahun lalu... ...namun masih belum beroperasi sepenuhnya. Projek ini telah direka untuk menyediakan bekalan air bersih kepada penduduk di kampung Meligan... ...serta beberapa kampung lain yang berhampiran seperti kampung Iburu dan kampung Ulubol. Ini seharusnya menjadi penyelesaian kepada masalah bekalan air penduduk. Namun hingga kini mereka masih bergantung kepada air graviti yang kurang bersih dan berwarna merah ini adalah adalah suatu ketidakadilan yang tidak boleh dibiarkan berterusan. Yang kedua, projek Sula hybrid yang telah dibina di Kampung Meligan dan Kampung Long Pasia pada tahun 2017. Meskipun projek ini telah wujud selama beberapa tahun, ia masih belum berfungsi sepenuhnya. Penduduk di kawasan ini berharap agar projek ini dapat diteruskan dengan segera kerana ini adalah kunci akses elektrik yang yang setarap dengan kawasan luar. Kita tidak boleh membiarkan mereka ini terpinggir dan terpaksa menghadapi kesukaran hidup akibat ketiadaan elektrik yang mencukupi. Sila golong. Sila golong. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Perpindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan akan memberikan kesan kepada masa depan Sabah dan Sarawak. Dalam belanjawan 2024 yang besar berjumlah RM20.115 15 bilion diperuntukkan untuk projek rel dan kereta api namun ianya tertumpu di Semenanjung Malaysia. Saat ini Republik Indonesia sedang giat membangunkan aluan kereta api sepanjang 2428 km bagi menghubungkan bandar-bandar di kawasan pelabuhan utama di sekitar wilayah Kalimantan. Nusantara sudah rancak membangun tapi di sebelah kita masih belum bergerak. Bila ke akan dimulakan pembinaan pembangunan di kawasan sepadan sebelum sebelah kita. Kerajaan Medani sepatutnya melihat kepada potensi pembangunan jaringan kereta api Transborneo ini yang menghubungkan kawasan growth center dengan izin Sabah dan Sarawak sebagai peleburan jangka panjang yang akan memberi peluang ataupun pulangan besar kepada negara melalui integrasi ekonomi antara wilayah Sabah dan Sarawak, Brunei dan Kalimantan. Datuk Yang Dipertua, berdasarkan isu-isu yang saya bangkitkan dan juga rakan-rakan dari wilayah Sabah dan Sarawak sebelum ini, di Dewan yang mulai ini, adalah jelas bahawa kerajaan madani masih menghadapi cabaran dalam pengurusan pengagihan perbelanjaan pembangunan bagi Sabah dan Sarawak. Namun berbekal keintipati semangat belanjawan 2024, Sepitang yakin Malaysia mampu meluncur laju, terutama dalam misi pembangunannya. Jika perancangan menepati sesaran, komitmen ditunai tanpa cuai dan usaha dilaksanakan tanpa mengungkit kisah masa lalu, kerana landasannya yang telah dibina sekian tahun, cuma kini memastikan kesendimuan yang konsisten. Kita yakin dan percaya, perancangan ini akan memakmurkan ekonomi rakyat di setiap pelosok negeri, di Sungai Pahang ke Guania hingga ke Lubang Buaya di Sepitang kerana kita memiliki segala-galanya. Akhirnya Ambuyat dan Kubal makanan tradisi sedap dimakan bersama Menteri Sabah Sarawak sentiasa di sisi selagi tuntutan terus diberi. Sabah Sarawak suka kerajaan perpaduan jangan diabaikan segala tuntutan. Jadi kalau ia sebagai panduan sebuah hasil dikongsi secara berpatutan. Sekian Sepitang menyokong. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Sepitang. Saya jemput Yang Berhormat Langkawi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya juga nak bersama si Pitang untuk memberi satu pantun kepada Datuk yang dipertua. Kini Langkawi terus membangun. Selamat datang saudara-saudari. Datuk speaker tetap anggun. Orangnya manis berseri-seri. Tambah lima minit. Datuk yang dipertua. Sebelum saya masuk kepada topik khusus iaitu pelancongan saya ingin membaca terlebih dahulu runtutan ringitan yang telah dihantar kepada oleh rakyat. Masalah pertama ialah masalah AES Automated Enforcement System di mana kamera diletak di uh, traffic light. Dan orang ni meminta kepada saya supaya mereka nak saya timbulkan. Dia kata kepada saya dia telah menerima saman di mana dia disaman di traffic light dalam perjalanan Ipoh Kuala Kangsa. Bila pergerak, pergerak, perarakan agama kaum India berjalan, polis minta kereta berjalan. Dan bila kereta berjalan, JPJ saman dan beliau bertanya, kalau sudah polis suruh kita jalan untuk membantu perarakan tersebut, perlukah saman ini? dikenakan kepada pembawa-pembawa kereta. Kalau nak detail saya boleh bagi detail surat saman, gambar-gambar dan sebagainya. Yang di kedua, sebuah syarikat telah meminta saya juga bertanya kepada menteri khusus kepada Human Resources Development Corp. Di mana sebanyak peruntukan telah diminta daripada syarikat untuk dimasukkan ke dalam Human Resources Development Corp. Dan wang itu adalah untuk digunakan sebagai peruntukan untuk kita mengadakan kursus-kursus kepada kaki tangan kita. Banyak syarikat yang telah pun 20-30 tahun establish dan mereka menyatakan mereka sudah ada in-house, in-house training untuk kaki tangan mereka. Jadi mereka bertanya di manakah wang-wang yang telah dikumpul begitu lama oleh Human Resources Development Corp untuk digunakan atau diberikan semula kepada syarikat-syarikat tersebut. Yang ketiga, saya juga turut nak memuji yang amat berhormat Perdana Menteri, yang berhormat Tambun. Walaupun baru-baru ini nama saya keluar dalam video yang menyatakan salah saya salah seorang daripada mereka yang akan menyokong Perdana Menteri. Bersama dengan Larut, bersama dengan Greek dan bersama dengan Lumut Lumut telefon saya pada petang itu Datuk betul ya, ke Datuk? Bunyi macam panik. Saya kata biarlah. Kalau kita nak sokong pun kita sokong. Saya senang je jawapan saya. Saya boleh sokong. Kalau saya diberi kebenaran atau lesen untuk membina kereta api daripada kuah. Kalau start dan lulus kulim. Airport yang diminta oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan meluluskan peruntukan ni yang duk tunggu ni. Peruntukan kepada kita semua insya-Allah. Apa masalah nak menyokong PM? Saya bersetuju dengan fiskal disiplin yang diintroduce oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Saya bersetuju sangat-sangat kita mengadakan kota pada bajet kita. Yang di-Pertua, saya ingin masuk kepada topik khusus saya iaitu pelancongan. Industri pelancongan negara amat memerlukan transformasi untuk menggalakkan persaingan dalam dunia yang semakin tidak menentu. Dengan meningkatkan pendapatan kerjasama dan pelaburan komuniti setempat yang bergantung harap dengan pelancongan perlu diperkasakan juga untuk memastikan kelestarian dan kemampanan industri. Produk-produk pelancongan negara masih berada di takut lama. Kerana sering mengulang-ulang perkara yang sama. Ini boleh menyebabkan negara terus ketinggalan berbanding tarikan-tarikan di luar negara. Tidak hairanlah jika pelancong lebih mengenali negara Thailand, Singapura dan Indonesia. Walaupun kita berada di tengah-tengah semua negara di atas. Maka terdapat keperluan untuk industri pelancongan negara keluar dari zon selesai. Negara yang disebut di atas jauh meninggalkan Malaysia dalam konteks budaya perkhidmatan yang hebat. Rungutan sering kedengaran berhubung isu ini apabila pelancong tidak mendapat layanan dan perkhidmatan yang baik oleh kakitangan atau syarikat berkait dengan pelancongan. Ini membawa kepada pengalaman pengunjung yang tidak baik. Ia bukan sesuatu yang baik jika pengunjung ini menceritakan pengalaman yang tidak baik kepada sahabat-sahabat dan rakan-rakan mereka. Aspek pengurusan destinasi perlu dilihat dengan teliti supaya ia kekal, segar dan tidak lesu. Dalam dasar pelancongan kebangsaan 2020-2030 yang dibentang oleh Yang Berhormat Santubong pada suatu ketika semasa beliau menjadi Menteri Pelancongan. Berada beberapa strategi telah digariskan. Enam teras strategik diumumkan iaitu transformasi tak berurus, mewujudkan zon pelaburan bagi projek pelancongan inklusif mempergiatkan digitalisasi pelancongan ini bermakna kita dapat mengetahui pergerakan pelancong kita bila kita digitize maka kita dapat mengikuti dari mana pelancong tersebut datang sama ada dari Eropah singgah di Thailand ke tempat kita dan berapa banyak wang yang mereka telah habiskan di tempat kita dan juga perjalanan mereka seterusnya dan dengan IT ini kita dapat juga mengetahui apakah jenis barang-barang yang disukai yang dibeli oleh mereka-mereka ini. Tuan-tuan uh, Datuk Pengerusi Tetap Sekiranya kita memperkaya pengalaman dan kepuasan pelancong Memperkukuhkan komitmen terhadap pelancongan lestari Dan meningkatkan kapasiti modal insan dalam semua subsektor pelancongan Usaha-usaha ini perlu diteruskan kerana kita tidak mahu bergerak dua langkah ke depan hanya untuk kita berpatah balik selangkah ke belakang. Industri pelancongan pada 2019 contohnya menyumbangkan 15.9% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK dengan nilai 240 bilion. Satu daripada empat kerjaan di Malaysia terkait dengan pelancongan dengan jumlah 23.6% daripada jumlah guna tenaga negara. Pada tahun 2019 juga sebanyak 86.1 bilion dibelanjakan oleh pelancong asing yang berjumlah 26.1 juta orang. Manakala pelancong domestik menyumbang RM103.2 bilion. Industri ini bagaimanapun berdepan cawaran terbesarnya pada tahun 2020 COVID-19 yang mana aktiviti ekonomi daripada penginapan, pengangkutan, riadah dan rekreasi terpaksa dihentikan dan kita rugi RM100 bilion. Dalam pembentangan bajet 2024, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menyasarkan 26.1 juta pelancong. Pelancong asing dan anggaran perbelanjaan domestik sebanyak 97.6 bilion ringgit. Tetapi beliau selaku Menteri Kewangan juga telah menaikkan walaupun kita dengar pagi tadi daripada timbalan Menteri Kewangan bahawa decision untuk menambah cukai SST daripada 6 kepada 8 hanya dibuat lebih kurang 3-4 jam sebelum banjawan ini dibentangkan. Ini bermakna semua pelawat dan pelancong terpaksa membayar cukai yang lebih ketika mana sektor pelancongan sedang bangkit daripada kemelesetan akibat Covid-19 yang saya sebutkan tadi. Tidakkah Yang Amat Berhormat Tambun atau penasihatnya tahu bahawa satu-satu tempahan dibuat secara advance dan ada pemain industri telah pun menerima tempahan berbulan-bulan dahulu? kenaikan cukai bermakna perniagaan terpaksa menyerap kos kerana harga produk atau perkhidmatan mereka telah pun dipersetujui sebelumnya. Pelancong domestik pula dijangka akan cenderung untuk keluar negara berbanding dengan melancong dalam negara. Kalau sekarang ini, Datuk Indi Petua, kalau kita pergi di Pulau Perleh, ramai yang divert perjalanan mereka ke Thailand. Tanpa kenaikan ini pun, sesetengah hotel telah mencapai harga yang sukar didapati oleh rakyat Malaysia. Ini bermakna sesetengah tempat hanya pengunjung luar dengan mata wang yang lebih ampuh dapat mengunjunginya. Subsidi diesel telah ditarik untuk kenderaan persendirian dalam bajet ini. Ia bermakna pengusaha-pengusaha bot, pelancong juga terpaksa menaikkan kadar tiket mereka di Langkawi bot-bot ini adalah antara nadi yang menghidupkan sektor pelancongan di sana dengan aktiviti seperti round island, eagle watching dan sebagainya Narikan subsidi ini ditambah dengan kenaikan kadar cukai akan membebankan lagi penduduk Langkawi yang sudah pun berdepan dengan masalah kos sara hidup yang lebih tinggi berbanding di tanah besar saya cadangkan agar kerajaan meneliti perkara ini atau menarik kepada penduduk-penduduk yang terlibat dengan pelancongan tidak dikenakan SST ini. Bercakap soal Langkawi, malangnya bajet ini tidak menyantuni pulau legenda ini sebagai hub pelancongan negara. Saya masuk dalam peranti bajet tidak ada satu pun dalam bajet tersebut yang memberi peruntukan kepada Langkawi. Janganlah kita politikkan demi pelancongan negara dan Lancongan ini juga adalah satu, satu income besar kepada negara kita. Tiada peruntukan khas kepada Langkawi. Walaupun ada peruntukan khas sebanyak 20 juta kepada tempat-tempat lain. Seperti di Timah Tasuh Perlis, Kenung Rimba Pak, Pahang dan Teluk Kemang Negeri Sembilan. Kerajaan juga menyediakan sebanyak RM47 juta untuk menaik taraf lapangan terbang di Pulau Tioman. Saya bukan tidak bersetuju, tapi saya hanya nak mempersoalkan mengikut statistik. Kalau mengikut statistik, 20, 22 hingga 20, eh, 2015 hingga 22 pengunjung ke Pulau Tioman hanya sebanyak, 2015 hanya 270 ribu orang. 2016, 276 ribu orang. 2017 dan seterusnya angkanya hanya below 300,000. Tapi kalau kita tengok pula di Langkawi ketibaan pelawat daripada 2018 2018 sebanyak 3.36 juta. 2019 3.9 juta. 2020 covid time 1.8 juta. 2021 1.0 juta. 2022 2.6 juta. Dan kalau kita lihat juga pelancong-pelancong di Pahang khususnya pelancong domestik sahaja mengikut tahun 2022 adalah 9.7 juta. ASEAN 282 juta, antarabangsa 100, eh, 282 ribu, antarabangsa 185 ribu. Saya mengucapkan tahniah kepada Tourism Pahang. Yang dia very detail dengan izin. Kalau kita tengok kupasan berhubung dengan data kenatangan pelancong, saya rasa di Langkawi tak ada ni. Lada tak bagi sampai begini detail. Di dunia ni, Langkawi minta laluan sikit. Di dunia ni sebanyak 5886 Langkawi datang daripada China Genting Highland yang paling tinggi. Singapura 978 pergi ziarah Genting Highland. Langkawi, India 396, Pakistan 251. Negara seperti Kuwait tak ada, Lebanon tak ada, Libya tak ada, Yusania tak ada, Luxembourg tak ada, Maldives tak ada. Jadi minta very detail. Saya ucapkan tahniah kepada mereka. Langkawi, minta Dan saya akan sikit. bawa perkara Langkawi, ini kepada minta sikit. tourism. Tourism Langkawi. Eh, langkawi. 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 Kerajaan juga menyediakan Langkawi. 40 juta, juta seperti Kampan mana yang saya laluan. katakan tadi. Kampar minta laluan. Dan, uh, dan uh, statistik yang saya bacakan tadi menunjukkan bahawa Point Langkawi order. jauh lebih banyak Timan speaker point order 36 Jadi 12. Jadi sekiranya tidak ada tidak ada point order mana-mana ahli yang mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan dewan adalah disifatkan sebagai menghina majlis dan boleh dirujuk kepada jawatan kuasa had dan kawasan. Tadi Langkawi bangkit tentang tak ada peruntukan spesifik untuk Langkawi. Tapi dalam bajet sini muka surat 156 bahawa butiran projek 00114 ada projek pembangunan Langkawi tahun ini anggaran tahun 2024 7.675 juta. Jadi saya minta Langkawi untuk tarik balik kenyataan yang tak betul ini. Minta. Jatuhin Putera... Mungkin saya tua sikit kot tak nampak... Jadi mungkin ada benda yang betul... Sekiranya hmm. betul kita ambil angka itu... Tak payah bergaduh gaduh Tapi pokoknya... Kita kena tumpu kepada... Tempat pelancongan premium... Seperti mana di Pulau Langkawi ini... Jatuhin Langkawi Petua... Ha? Masa surat tamat sila gulung... yang betul. Banyak lagi... Yang nak saya perkatakan di sini dan cuma saya nak bertanya status bebas cukai kami nak minta supaya Langkawi ini dimasukkan semula seperti awal semasa bebas cukai diberikan kepada Langkawi kalau tak salah saya pada tahun 1997 kalau tak salah saya dan saya minta supaya perkara ini dimasukkan semula baru-baru ini katanya 35% daripada cukai kenderaan mewah telah ditarik balik. Saya tinggal di Kuah dan sebelah rumah saya itu ada satu bangunan busuk buruk dan usang. Satu hari saya keluar pagi, rupanya dalam bangunan usang itu penuh dengan Ferrari, McLaren dan sebagainya. Jadi saya nak bertanya kerajaan. Daripada dulu kita dapat bebas cukai, berapa banyak kereta-kereta mewah -kereta ini yang dibeli di Langkawi? Dan berapa banyak cukai yang kerajaan dapat manfaat daripada kereta-kereta mewah -kereta ini. Kerana bila ditarik balik cukai tersebut, yang terganggu, yang terasa, yang sakit adalah penduduk-penduduk Langkawi sendiri. Dan saya yakin dan percaya penduduk Langkawi tak dapat nak beli Ferrari-Ferrari ini. Jadi Datuk yang Petua saya mohon kepada kementerian supaya melihat balik perkara ini. Kemudian fasiliti seperti ATM Pulau Tuba itu nak kena naik kapal kecil 20 minit baru sampai di Kuah hanya nak keluar RM50 daripada ATM mesin. Inilah yang rakyat di sana tercungap-cungap orang kata. Masalah. Dah lah tu nak berjalan dari laut itu sampah di laut ini cukup banyak. Saya nak bertanya, di bawah kementerian mana sampah-sampah laut ini perlu diikuti? Kalau di darat tu kita faham. Idaman dan sebagainya. Perkara yang seterusnya yang bermakna tu. Masa sudah tamat. Saya satu perkara besar lagi yang saya nak bawa masuk sikit ialah berhubung dengan zoo negara. Zoo negara kita ni berada ringkaskan. di tengah-tengah bandar. Kita minta supaya kerajaan dapat memikirkan swap dengan tanah lain diperbesarkan zoo. Mungkin ada naik sabari dan sebagainya kerana kita mempunyai binatang-binatang eksotik di Asia ni. Mungkin boleh dijadikan satu tempat yang dapat kita membuat kajian ataupun memberanakkan lebih banyak binatang-binatang ini. Yang betul, saya melihat saya telah pun mengikuti langkawi. Program masa sudah tamat dua, dua minit. Masa sudah tamat, sudah lebih daripada dua minit. Okey, saya nak buat isu lask. Uh, di mana saya melihat IFF International uh, Fashion Festival yang dicemen atau dipengulusikan oleh raja Reza Shah. Dan saya melihat saya pernah mengikuti di Kuala Lumpur, di Jakarta, di Dubai dan dia mendapat hebat daripada penduduk-penduduk di tempat ini, khususnya orang-orang kaya. Jadi Yang Berhormat Datuk, kalau dapat sekiranya Kementerian Pelancongan dapat mengambil IFF ini menjadi membagi insentif yang besar kepada mereka. Mungkin ini salah satu tarikan pelancong yang patut kita uh, highlightkan. Terima Datuk, kasih Datuk yang berhormat Langkawi masa sudah tamat. Datuk yang betul. Terima kasih. Saya nak mengambil ucapan tahniah kepada Tan Sri Effendi Nawawi daripada Serawak dan Puan Sri kerana telah pun Forest Dream membuka Forest Dream baru-baru ini di Langkawi dan mendapat ramai sambutan dan saya minta kalau boleh tiap-tiap ahli parlimen boleh pergi melihat forest bagaimana idea kreatif kreatif Puan Sri uh, Jacqueline Michel, uh, bukan Jacqueline Michelle, Tiara sorry terima kasih Puan Sri uh, Tiara yang telah develop forest night forest ini dan kepada Tan Sri Rahim yang membuka uh, underwater world di mana kita-kita yang tak pernah tengok penguin ini datanglah ke underwater world langkawi untuk melihat penguin. Terima kasih. Sekarang kita pergi ke lagi, pantai Langkawi ya. Boleh pakai seluar pendek. Okey. Saya nak jemput khusus masa sudah tamat kepada eh uh, tak ingat Seputeh. YB Seputeh datang tak mau pakai apa pun tak apa. Cukup, cukup. Masa sudah tamat. Dah yang duk tanya pakai slot pendek ni pasal apa? ni tak pakai apa-apa tu langgar undang-undang lah. Please, tarik balik. Langgar peraturan ya. Pakai apa-apa pergi langkah itu terpada. langgar undang-undang. Mana boleh. Tak pakai apa-apa bogel. Saya terlupa Soalan tu tak betul. Saya terlupa nak sebut. Saya nak bayangkan bagaimana seputih datang. Cukup, tak cukup. Apa -apa iya, langkawi, lah. Pikiran kurang Abi, bersih. tarik baliklah. Jangan buat jangkaan sahat, sangkaan jahat. jahat. Alih-alih yang berhormat, sila duduk. Jangan baca masa. Terima kasih yang berhormat Langkawi. Sekarang saya jemput yang berhormat Kombak. Terima kasih uh, timbalan yang dipertua, alih-alih Dewan sekalian. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Timbalan yang dipertua, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas ruangan dan kesempatan yang telah diberikan untuk gombak menyertai perbahasan rang undang-undang perbekalan 2024 Belanjawan Madani 2024 yang telah dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Tampun hampir dua minggu yang lalu. Gombak ingin menyatakan sokongan penuh terhadap Belanjawan tahun 2024 bukan saja sebagai Belanjawan dengan peruntukan terbesar dalam sejarah Malaysia tetapi saya yakin belanjawan ini mampu untuk membentangkan hala tuju baru dan juga memulihkan ekonomi setelah berdepan dengan pandemik COVID-19. Alian yang berhormat yang saya kasih sekalian, antara perkara yang begitu positif dapat dilihat ialah keyakinan kerajaan dalam memastikan hasil terus dapat ditingkatkan. Sebagai contoh, pada tahun 2023, sebanyak 303.2 bilion ringgit Malaysia telah dihasilkan oleh kerajaan ataupun terimaan yang diterima oleh kerajaan pada tahun 2023 dan pada tahun hadapan insya-Allah berdasarkan daripada perkeliling baru yang kita dapati peningkatan lebih 4.9 bilion kepada 308.1 bilion ringgit Malaysia yang saya percaya kalau dapat disagihkan dengan baik dan saksama dapat memajukan melaksanakan dan juga memastikan kelestarian ekonomi dan juga kehidupan rakyat dapat dipertahankan. Alih yang berhormat yang saya kasih sekalian, jika kita lihat daripada hasil yang telah dibentangkan dalam buku belanjawan ini, 39.7 bilion adalah datangnya daripada cukai pendapatan rakyat ataupun bersamaan dengan 13.1%. Manakala cukai korporat daripada swasta pula keseluruhannya berjumlah 98.4 bilion ringgit Malaysia yang bersamaan dengan 32.5% daripada keseluruhan pendapatan negara dan ini bermakna 2.5 kali ganda berbanding daripada cukai yang dibayar oleh rakyat melalui cukai individu. 32.5% penerimaan cukai korporat daripada syarikat manakala hanya 13.1% daripada cukai individu. Jika kita bandingkan hal ini dengan negeri-negeri maju di Asia seperti Jepun, Korea Selatan trend ini wajar kita bimbangi kerana di Jepun pungutan cukai korporat berjumlah 18.7% manakala penerimaan daripada cukai individu adalah dalam sekitar 11.7%. Di Korea Selatan pula di sebahagian hampir sama cukai korporat menyumbang 18.8% manakala 12.1% datangnya daripada cukai-cukai individu. Kalau kita teliti 38 negara OECD yang sebahagian besarnya adalah negara-negara baju -negara dan beberapa negara yang hampir mencapai taraf negara baju daripada 38 buah negara tersebut hanya tiga negara mempunyai pungutan cukai individu yang lebih rendah berbanding dengan cukai korporat iaitu Chili dengan 24.3% individu berbanding 10.2% korporat Colombia 23% cukai individu dan 7.7% adalah cukai korporat Costa Rica 8.4% cukai individu berbanding 6.8% cukai korporat. Persoalannya di sini harus kita harus kita nyatakan adakah ini merupakan tren yang sehat ataupun sebenarnya rakyat tidak ingin membayar cukai ataupun tidak mampu untuk membayar cukai justru upahan dan penggajian merupakan perkara yang sangat penting untuk kita lihat dan kita dambakan terhadap rakyat dan juga pekerja-pekerja yang ada dalam negara kita. Jabatan Perangkaan Negara ataupun Department of Statistics Malaysia telah mengeluarkan laporan yang memberikan gambaran iaitu dengan izin Household Income Survey Report 2022. Yang dalam laporan itu ketara sekali menunjukkan tahap kesenjangan ataupun tahap uh, jurang di antara pendapatan isi rumah dalam negara kita. 72.6% keluarga mempunyai pendapatan rm ringgit dan ke bawah. Manakala golongan yang berpendapatan rm ringgit dan ke bawah isi rumah hanyalah sekitar 11.5%. Ini bermakna 89.5% isi rumah di Malaysia mempunyai pendapatan lebih rendah daripada rm ringgit. Dalam pada masa yang sama, 40% daripada 89% itu mempunyai pendapatan kurang daripada 5000 ringgit. Ini dengan terang menunjukkan bahawa masalah utama punca utama yang membawa kepada keresahan di kalangan rakyat dan juga persepsi terhadap ekonomi negara seolah-olah menyisihkan mereka dan tidak memberi peluang yang bermaruah untuk mereka meningkatkan kualiti dan taraf hidup secara besar. Walaupun dari segi perangkaan pengangguran kita mencapai apa yang disebut sebagai full employment dengan kadar pengangguran 3.0% Namun kita masih lagi belum dapat mengatasi isu kualiti pekerjaan yang menawarkan gaji yang tinggi ataupun gaji yang lebih berpatutan yang menyebabkan sebahagian besar isi rumah menerima gaji di bawah paras RM5,000. Alih-alih yang berhormat yang saya kasih sekalian dalam tempoh beberapa hari yang lampau atau yang lepas saya di Kerajaan Negeri Selangor telah menerima beberapa pandangan dan juga sesi bersama dengan Menteri Miti. Dan di antara perkara yang dibangkitkan oleh beliau ialah berkenaan dengan kadar produktiviti di kalangan pekerja-pekerja. Kadar produktiviti dalam negara kita sebenarnya menurun dengan agak ketara kalau dibandingkan dengan negara-negara serantau seperti Singapura, Filipina dan Vietnam. Ini tiga negara yang telah mengatasi kita daripada segi kadar produktiviti. Dan kadar produktiviti ini sangat berkait rapat pula dengan upahan dan penggajian. Walaupun kita telah mencipta peluang pekerjaan yang tinggi dan banyak peluang-peluang pekerjaan, namun sebahagian daripada peluang-peluang pekerjaan itu tidak menepati dan tidak bersam, tidak mampu untuk memberikan pengupahan dan penggajian yang tinggi. Tuan Timbalan Yang Dipertua, pihak kerajaan perpaduan telah membentangkan beberapa pelan. Di antara pelan yang penting yang harus dilihat dan disokong dengan penuh oleh seluruh ahli dewan dan rakyat ialah dengan uh, new industrial master plan yang telah dibentangkan sebelum belanjawan ini dibentangkan. Dalam pelan ini telah memberikan satu harapan supaya pada dalam tempoh sehingga 2030 kadar pendapatan median di kalangan rakyat akan meningkat kepada lebih RM4200 berbanding RM2100 pada hari ini. Dan ini akan disokong jika keseluruhan sistem dan ekosistem penghasilan sumber tenaga kita bergantung dan juga terurus daripada sektor-sektor yang telah digariskan. Saya ingin menyentuh tentang apa yang telah dicapai ataupun apa yang telah dicadangkan dalam belanjawan ini iaitu usaha, usaha untuk teknikal dan vokasional yang berjumlah 6.8 bilion ringgit Malaysia dan saya juga berharap agar 6.8 bilion ini disalurkan kepada institusi-institusi teknikal dan vokasional yang disasarkan berdasarkan daripada apa yang telah digariskan di dalam NIMP ini. Kebanyakan daripada 21 bidang-bidang yang telah ditawarkan termasuk food and beverages, termasuk uh, machine and equipment dengan izin, termasuk pharmaceutical dan juga bidang-bidang dalam life sciences. Uh, automation dan juga uh, aviation ataupun aerospace ini antara 5 6 bidang yang sebenarnya terdapat di dalam garis dan juga bidang-bidang uh, dan subsektor-subsektor yang terkandung di dalam NIMP dan sebahagian daripada bidang-bidang itu juga merupakan di antara bidang-bidang yang melatari sektor pembuatan di dalam negeri Selangor mahupun negeri Pulau Pinang dan juga di negeri Johor justru pengurusan serta koordinasi di kalangan jabatan kuasa teknikal dan vokasional bersama dengan garis panduan dan juga sektor-sektor yang digariskan ini sangat perlu. Kalau tidak ia tidak akan bertemu ataupun yang dikatakan sebagai mismatch dan mismatch inilah yang akhirnya akan melahirkan pekerja yang tidak menepati skill daripada apa yang dilatih dan ditrain kepada mereka dengan bidang bidang pekerjaan yang dikembangkan di dalam sektor-sektor Khususnya menjelang tahun 2030 nanti, justru pelarasan-pelarasan seperti ini wajar diwujudkan di pelbagai peringkat, bukan hanya berlaku di peringkat uh, nasional, tetapi juga wajar dilaksanakan pengawasan dan juga dilaksanakan sampai di peringkat negeri supaya negeri-negeri dapat mengenal pasti apakah niche ataupun apakah bidang-bidang keutamaan supaya penggajian yang dianggarkan pada tahun 2030 itu dapat dicapai. Bukan saja kita dapat mencipta peluang pekerjaan baru, memperkasakan bidang-bidang farmasutikal -bidang ataupun aero angkasa dan sebagainya, tetapi juga mampu untuk matchkannya atau digabungkan dengan bidang pekerjaan. Silakan. Mona Gombak. Ya, Gombak uh, saya nak tanya, Mereka Kerajaan telah meletakkan farmasutikal sebagai bidang utama antara bidang utama kita. Bagaimana dengan perancangan kerajaan untuk melihat ke depan selepas kita berdepan dengan masalah fahaman niaga baru-baru ini? Apakah kerajaan akan wujudkan satu lagi badan yang baru? Bagaimana pandangan Gombak? Dan juga bagaimana dengan pandangan tentang aerospace? Uh, saya faham di Selangor kita ada banyak blueprint yang bagus-bagus tentang aerospace. Tapi kemanakah kita nak lahirkan blue chip aerospace company dengan izin yang bertapak di Selangor yang kita menjadikan pemangkin kepada industri aeroangkasa kita? Terima kasih. Terima kasih, uh, Macang, atas pandangan yang telah diberikan. Salah satu daripada kaedah untuk memajukan subsektor-subsektor tersebut bolehlah dilaksanakan sebagaimana kaedah yang dibangunkan di Korea Selatan dengan melahirkan anak-anak syarikat ataupun syarikat-syarikat yang dibiayai oleh kerajaan di peringkat awal. Namun, pelaksanaan syarikat-syarikat tersebut sewajarnya diberikan satu tempoh tertentu untuk bergerak bebas kerana kalau ia berterusan diberikan priority list dengan izin ataupun diberikan monopoli dan ia tidak akan mengembangkan sektor-sektor tersebut selain daripada melihat daripada bidang SME dan sebagainya. Saya percaya apa yang dicadangkan mungkin sebahagian daripada strategi yang boleh diterokai terutamanya dalam bidang pharmaceutical dan apa yang berlaku kepada farmaniaga sebahagiannya adalah kerana tempahan dan pelan perniagaan yang silap. Namun ia masih boleh diperkasakan dan boleh dibangkitkan kembali kerana bidang ini masih lagi satu bidang yang sangat terbuka dan mampu untuk menghasilkan peluang-peluang pekerjaan berkualiti berdasarkan daripada tawaran kos-kos yang telah ditawarkan di universiti-universiti. Namun begitu, SME merupakan satu tapak yang saya percaya wajar dibugarkan dengan segera supaya bidang-bidang yang disebutkan dalam 21 bidang itu dapat dikembangkan dengan baik. Terima kasih, Gombak. Saya cukup menghargai atas keyakinan Gombak di atas belanjawan yang disediakan ini. Cuma saya ingin bertanya sedikit pandangan Gombak, bagaimanakah uh, keadaannya daripada hari pertama uh, belanjawan dibentangkan oleh PMX kita lihat nilai ringgit kita terus menyusut hari demi hari sehingga mencapai kadar yang terendah sejak 25 tahun. Terima kasih. Terima kasih. Uh, macam Menteri Kewangan tanya Saya bukan Menteri Kewangan nak jawab. Dan begitu saya ada pandangan. Kebetulan dalam sesi dengan yang, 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 yang berhormat Menteri Miti sebentar tadi, kita turut ditanyakan tentang soalan tersebut. Dan beliau telah mengeluarkan pandangan beliau mungkin secara peribadi dan juga sebagai ahli pandangan kabinet yang saya nak kembalikan ataupun nak lontarkan kembali ke Dewan. Di saat ringgit kelihatan melemah dan mengalami penurunan yang agak ketara berbanding beberapa bulan yang lepas dalam pada masa yang sama, kadar pertumbuhan negara terus mencatatkan pertumbuhan yang agak positif. Dengan arti yang sama, maknanya penurunan ringgit tidak mengurangkan fundamental ataupun tidak mengganggu kepada asas-asas pertumbuhan yang ada dalam negara kita. Antara perkara penting yang memberikan kesan langsung kepada nilai ringgit adalah yang dipanggil sebagai kadar interest ataupun OPR. Apabila OPR di Amerika Syarikat telah mencecah lebih 5%, kita bertahan kepada 3%, maknanya orang akan meletakkan uh, pelaburannya kepada negara-negara yang memberikan sumbangannya ataupun memberikan limpahan interest yang jauh lebih besar berbanding dengan apa yang telah diberikan ringgit. Namun di pihak bank negara ataupun di pihak kerajaan, mereka juga memikirkan kalau OPR dinaikkan, di saat kita mampu untuk mengukuhkan ringgit, ia juga akan telah atau akan meningkatkan harga barangan yang sudah sedia meningkat pada hari ini yang selalu dibangkitkan oleh rakan-rakan daripada Perikatan Nasional. Jadi tanggungjawab sosial dan keseimbangan ini perlu dikuatkan juga oleh pihak kerajaan supaya kita dapat mengawal harga barangan dalam pada masa yang sama walaupun kita kehilangan beberapa pelaburan dan juga nilai ringgit yang dianggap semakin melemah dan pihak kerajaan mungkin ada strategi-strategi tertentu Lihatlah Menteri Kewangan jawab selepas ini Itu pandangan saya yang hormat sekian <coughs> Al Alih-alih yang berhormat yang saya kasih sekalian Di antara perkara yang diberikan penekanan oleh yang amat berhormat Tambun adalah dalam bidang tenaga Iaitu usaha-usaha pelan induk peralihan tenaga yang dibentangkan oleh sahabat saya Dengan menetik beratkan beberapa perkara seperti kecekapan tenaga, tenaga boleh diperbarui, hidrogen, tenaga bio, mobiliti hijau, penangkapan karbon, penggunaan dan penyimpanan karbon atau dipanggil sebagai Carbon Capture, Utilization and Storage CCUS. Alian berhormat yang saya kasih sekalian, saya ingin menyorot tentang apa yang telah dicatatkan oleh Suruhanjaya Tenaga pada tahun 2019 Penggunaan tenaga pada kadar kilo ataupun kiloton of oil equivalent adalah seperti berikut. Pengangkutan sebanyak 23 perindustrian sebanyak 19,000 bukan tenaga kepada 13,000. Manakala sumber-sumbernya adalah berdasarkan daripada produk petroleum 30,800, gas asli 18,000, elektrik 13,000 dan arang batu 1,800. Di saat kita menawarkan satu solusi-solusi hijau, antaranya kenderaan elektrik sebagai contoh, EV sebagai contoh, kita dapat lihat ada beberapa dilema yang harus kita tangani bersama-sama. Antara perkara yang kita nak tangani adalah tentang sumber tenaga elektrik. Apa yang saya sebutkan pada tahun 2019 tadi tidak mengambil kira lagi bagaimana kemasukan MRT3, ECRL yang menggunakan tenaga-tenaga elektrik. Justru saya percaya suruhan jaya tenaga dan pihak kementerian perlu menyalurkan kepada negeri-negeri keperluan-keperluan tenaga bagi setiap negeri dan kawasan dan lokaliti untuk diberikan projection supaya kerajaan negeri juga tahu supaya kita dapat menyusun kadar pembangunan dan juga uh, urbanisasi dan peindustrian di kawasan dan lokaliti-lokaliti tertentu Pelabuhan Kelang antaranya kita telah mengambil uh, tenaga daripada Jimah di Negeri Sembilan kita turut menarik tenaga daripada kawasan Negeri Perak, namun dalam pada masa yang sama kita masih lagi berdepan dengan kekurangan-kekurangan tersebut dan daripada apa yang kita catatkan di sini daripada Suruhanjaya Tenaga tenaga-tenaga yang diambil sebagai tenaga hijau sebagai contoh biomass dan juga solar. Kedua-dua sumber ini hanya menyumbang 4% daripada keseluruhan sumber tersebut. Dan bila kita cakap pasal EV electric vehicle, kita perlu sediakan tempat-tempat pengecasan. Orang tak boleh tunggu cas 5-6 jam, dia nak yang super charge. Dan super charge ini akhirnya memerlukan substation-substation yang dilahirkan ataupun yang perlu dibuat oleh tenaga nasional. Adakah kita bersedia dengan substation-substation ini Adakah kita bersedia dengan jumlah tenaga yang mencukupi untuk semua ini? Justru saya mencadangkan untuk kita menilai bagaimana kaedah di negara-negara lain dengan monopoli tenaga tidak diberikan kepada satu-satu pihak saja. Mungkin pandangan ini kurang popular pada setengah pihak, tetapi di negara-negara lain kita membenarkan pasaran tenaga ini dibuka dengan kawalan. Kalau tidak hanya satu, mungkin tidak tiga, tidak dua puluh, mungkin lima enam yang mana peluang-peluang pemain-pemain tenaga ini dalam pada masa yang sama dapat memberikan tenaga yang cukup dan ia harus berdasarkan daripada maklumat yang mencukupi kepada kita bersama-sama. Supaya kita tidak berada terperangkap di tengah-tengah. Di saat kegilaan kita dan juga keterujaan kita terhadap elektrik vehicle, adakah the whole ecosystem, pokok asalnya adakah tenaga yang ada pada hari ini dan juga masa depan cukup dan sedang cukup dihasilkan. Kita tahu ada keterujaan terhadap solar, tetapi ada isu-isu tertentu, tertentu tentang kestabilan tenaga yang disalurkan oleh solar. Kita tahu ada Pulau Indah Power Plant yang dibina sebagai contoh di Negeri Selangor, tapi masih lagi menggunakan fuel ataupun masih lagi menggunakan sumber gas sebagai contoh daripada bahan fosil. Di saat kita sebut sebagai hijau, yang adakah? Okey, last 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 word dua perkaraan bukan dua perkataan, dua baris bukan. Ayat dah. Eh? Adakah kita uh, mampu untuk membuat penilaian di saat kita nak guna elektrik car, adakah tenaga elektrik itu masih lagi menggunakan sumber fosil yang akhirnya juga akan menyebabkan penyebaran karbon ataupun uh, pemikiran hijau kita itu tidak menyuruh. Terima kasih. Saya menyokong belanjawan. Terima kasih Yang Berhormat Kompa. Saya jemput Yang Berhormat Kuala Pilah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada ingin mengucapkan juta terima kasih atas peluang untuk uh, terus sama membahaskan belanjawan 2024 yang telah dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri merangkap Menteri Kewangan. Timbalan uh, yang, yang Berhormat Timbalan Yang Dipertua menerusi pembentangan belanjawan 2024 tempoh hari kerajaan memperuntukkan sebanyak 766 juta ringgit untuk tujuan perolehan peralatan perubatan di Hospital Kementerian Kesihatan Malaysia bagi menggantikan peralatan yang mencecah beyond economic repair dengan izin. Bermakna kos untuk memperbaiki adalah jauh lebih mahal daripada menggantikannya di samping memenuhi keperluan pelbagai disiplin perkhidmatan baru. Kita melihat saban tahun kos perolehan peralatan perubatan ini menelan belanja yang amat tinggi memandangkan kebanyakan peralatan ini diimport dari luar negara. Jadi persoalannya adakah kerajaan bercadang untuk meneroka kaedah lain untuk memperolehi peralatan-peralatan bukan saja peralatan perubatan tetapi juga peralatan pejabat di semua fasiliti Kementerian Kesihatan. Kulpilah mencadangkan agar kerajaan melihat adakah sebarang kemungkinan untuk kerajaan mencuba kaedah leasing dengan izin ataupun pajakkan untuk perolehan peralatan perubatan dan peralatan pejabat ini yang saya kira lebih menjimatkan dan praktikal kerana ia kita hanya perlu membayar kos pajakan sahaja. Segala kerja perbaikan akibat kerosakan, penyelenggaraan maupun penggantian akan dibuat oleh pemilik pajakan. Kalau pilihan percaya keadaan ini mampu membantu mengurangkan perbelanjaan kesihatan sekaligus mengurangkan pengeluaran tunai kerajaan secara drastik. Oleh itu, lebihan peruntukan yang ada melalui penjimatan ini dapat diberikan keutamaan kepada perkara lebih penting dan mendesak seperti membaik pulih dan menaik taraf klinik-klinik daif di luar bandar terutama di Sabah dan Sarawak. Kuala Pilah yang berhormat Timbalan Ketua memohon agar Kementerian Kesihatan memberikan keutamaan peruntukan bagi pembinaan pejabat kesihatan daerah Kuala Pilah di lokasi yang baru memandangkan lokasi yang sedia ada sudah tidak sesuai dia mana staf terpaksa ditempatkan berasingan dan berjauhan daripada pejabat utama kita melihat, melihat dan telah mendengar dalam, dalam pembentangan KSP, kajian sepuluh penggal yang telah dibentangkan oleh Yang Amat Rumah Tambun tempoh hari, bahawa di antara pendekatan yang akan diambil bagi projek-projek yang lewat ialah mungkin akan membatalkan projek-projek tersebut. Sudah tentulah adanya lebihan-lebihan peruntukan bagi maksud itu dan ditambah pula dengan peruntukan yang paling besar antara yang terbesar yang diperoleh oleh Kementerian Kesihatan ini dapat diberikan keutamaan kepada Uh, pembinaan pejabat kesihatan daerah Kuala Pilah seperti mana yang saya nyatakan ini. Tuan Timbalan Puan Timbalan yang dipertua, dalam masa yang sama kesihatan yang serius harus diberikan terhadap isu kekurangan kaki tangan. Kesihatan terutamanya doktor dan jururawat. Kuala Pilah percaya masalah kekosongan jawatan yang tidak diisi dengan segera di klinik dan hospital kerajaan bakal menggagugugat kelancaran perkhidmatan kesihatan negara. Sasaran kementerian untuk tahun ini bagi nisbah doktor perubatan kepada penduduk adalah 1 nisbah 450 dan jurawat 1 nisbah 255 orang. Manakala sasaran bagi tahun 2024 untuk doktor adalah 1 nisbah 400 dan jurawat 1 nisbah 245. Data daripada Kementerian Kesihatan menunjukkan nisbah doktor perubatan kepada penduduk pada tahun 2022 adalah 1 nisbah 470 manakala nisbah jurawat kepada penduduk adalah 1 nisbah 262. Kalau pilih bimbang sekiranya tiadanya usaha proaktif, proaktif dan strategik daripada kementerian untuk menyelesaikan isu kekurangan doktor dan jurawat ini ia bakal menambah beban kepada sistem perkhidmatan kesihatan dengan tertangguhnya diagnosis kesesakan melampau di hospital. Waktu menunggu menjadi semakin panjang, penderitaan berpanjang dan mungkin menibatkan, meningkatkan jumlah kes kematian yang sepatutnya boleh dielakkan. Tuan Timbalan, Puan Timbalan yang di Dewan. Sebelum ini, mantan Perdana Menteri, Datuk Sinajib pernah mengumumkan kenaikan gaji tahunan untuk pejabat awam yang sepatutnya berkuasa pada 1 Julai 2018. Namun begitu, apabila pentadbiran Datuk Seri Najib jatuh pada PRU 14, kenaikan tersebut tidak berlaku dan Ketua Susun Negara pada ketika itu telah menyatakan bahawa kerajaan terkini sedia ada tidak terikat untuk mematuhi keputusan Perdana Menteri yang terdahulu. Justru itu, kelepilah berharap agar kerajaan dapat melihat semula keperluan ...untuk kenaikan gaji tahunan penjawat awam ini... ...yang telah sekian lama tertangguh di ini... ...di mana difahamkan sebuah jatuhan kuasa... ...bagi tujuan tersebut telah pun ditubuhkan... ...dan dikemusikan oleh Ketua Susu Negara... ...Puan Timbalan yang dipertua. Kerajaan perlu memberi perhatian... ...yang sewajarnya kepada golongan veteran... ...Akatan Tentera Malaysia yang berpencen... ...serta tidak berpencen... ...khususnya mereka yang berada di bawah paras... ...garis kemiskinan. Kita sedar dan akui pelbagai bantuan... ...yang telah pun diberikan terutamanya bantuan berbentuk insentif tunai namun kerajaan harus memikirkan kaedah bantuan yang berbentuk jangka panjang praktikal dan berimpak tinggi. Kulipilah ingin bertanya adakah usaha Jabatan Hal Ehwal Veteran dengan Perbadanan Hal Ehwal Bekas Angkatan Tentera Perhebat untuk menambah pengetahuan veteran termasuk peningkatan kemahiran upskilling dan kemahiran semula reskilling sekaligus meningkatkan ekonomi mereka. Dalam usaha untuk kita membantu anggota veteran ini, kerajaan perlu mencari solusi yang lebih praktikal dan dalam badan yang sama tidak begitu membebankan kewangan negara. Puan Timbalan yang dipertua. Berdasarkan data IKASIH, bilang isi rumah miskin tegar setakat September 2023 adalah seramai 110,663 orang berbanding kira-kira 130,000 isi rumah pada Februari 2023. Ini menunjukkan tren penurunan sebanyak lebih isteri rumah dalam masa tujuh bulan sahaja. Namun begitu, dalam kita menuju matlamat untuk menoktahkan kemiskinan tegak ini, kerajaan harus memikirkan mekanisme baru yang bukan sahaja holistik tetapi juga realistik. Meskipun untuk sifarkan kemiskinan tegak bukanlah perkara mudah, tetapi pilih percaya sekiranya kerajaan berpegang teguh dengan aspirasi ini dan segala corak pentadbiran dan tata kelola negara cenderung ke arah membantu uh, merealisasikan mere inisiatif ini ianya tentulah akan berjaya dicapai dengan begitu jayanya. Kementerian juga harus turun ke lapangan untuk melaksanakan reality check dengan izin dalam kalangan akar umbi. Untuk itu setiap agensi yang berkenaan seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Kemas harus diperkuatkan dengan penambah sumber manusia, dilengkapi dengan aset yang mencukupi agar kerja-kerja di lapangan dapat dilaksanakan dengan lancarnya. Yang Berhormat Timbalan Yang Dipertua Kuala Pilah ingin mengucapkan tanya kepada Yang Amat Berahmat Perdana Menteri dan Menteri MITI di atas usaha menarik pelabur asing masuk ke Malaysia. Alhamdulillah, Tesla melalui Tesla Malaysia Semberahat telah membuka ibu pejabat dan pusat perkhidmatan mereka di Cyberjaya, Selangor. Kementerian harus memastikan tumpuan yang mendalam diberikan terhadap usaha transformasi lanskap kondisian dan pelaburan Malaysia supaya kita dapat menarik lebih banyak syarikat seperti Tesla untuk mengembangkan perniagaan mereka ke dalam negara dengan, dengan bukan sekadar membuka ibu pejabat tapi juga membuka kilang pemasaran mereka di sini. Semana yang telah dilontarkan oleh gombak sebentar tadi. So, tentulah apabila adanya pengenalan kereta EV, kereta electric vehicles ini, tentulah pelbagai subsektor yang harus kita fikirkan. Kalau pilih juga berpandangan dalam aspek ini, MITI, bahawa MITI wajar mengkaji semula dasar hanya membenarkan penjualan kereta elektrik ini Kereta EV pada harga RM100,000 ke atas Ini seolah-olah hanya mengutamakan golongan T20 Untuk memiliki kereta elektrik ini Harus diingat kereta EV ini menikmati pengecualian cukai import dan cukai excise Oleh itu pengecualian yang sebegini Seharusnya dinikmati juga oleh golongan rakyat B40, M40 dan semua lapisan masyarakat Dan bukannya golongan T20 sahaja bila lebih ramai rakyat diberikan pilihan bagi memiliki kereta elektrik ini dengan pengurangan harga kenderaan tersebut, sudah pasti ia akan menjana ekonomi negara. Puan Timbalan yang dipertua, pembentangan bajet 2024 jelas menunjukkan komitmen kerajaan bagi memberikan keutamaan kepada pendidikan. Peruntukan tertinggi sebanyak 58.7 bilion telah diberikan kepada Kementerian Pendidikan. Oleh pilah ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Kementerian Pendidikan di atas peruntukan yang disalurkan yang disalurkan kepada 8354 buah sekolah di negara kita bagi membaik pulih tandas yang bakal siap sepenuhnya pada tahun ini insya-Allah taala. Walau bagaimanapun walau walaupun bajet 2004 ini mementingkan pembangunan fizikal pihak kementerian juga wajar melihat kepada pengurusan modal insan di dalam kementerian terutamanya kekurangan guru yang turut disumbang oleh peningkatan guru-guru yang memohon untuk bersara awal. Kekurangan guru ini, timbalannya di Pertua, dalam beberapa mata pelajaran hendaklah disantuni di peringkat awal lagi. Iaitu di peringkat khusus-khusus tersebut ditawarkan kepada bakal-bakal guru bagi mengelakkan mismatch dengan izin. Kalau pilih bersetuju dengan sistem pendidikan yang tidak terlalu exam oriented dengan izin yang sekarang ini sedang dilaksana dan diperkasakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Pentaksiran bilik darjah PBD sedang diperkasakan bagi mengambil alih penilaian pelajar melalui periksaan UPSR dan PT3. Namun begitu, ada kedengaran pandangan ibu bapa, penjaga dan guru-guru yang melihat PBD ini, pentaksiran bilik darjah ini seolah-olahnya tiada ruh peperiksaan yang menyebabkan anak-anak kurang memberikan tumpuan dalam aspek PDPC. Kuala Pilah berharap agar Kementerian Pendidikan dapat membuat kajian holistik berkaitan pandangan yang telah diberikan oleh semua pihak ini terutamanya ibu bapa, penjaga, guru-guru dan semua pemegang taruh dalam sistem pendidikan negara kita ini supaya ada finding, ada dapatan yang telah diperoleh nanti daripada kajian Kementerian Pendidikan ini mungkin tentunya kerajaan terutamanya Kementerian Pendidikan boleh address dengan izin boleh meremedi situasi yang telah merisaukan ibu bapa, penjaga dan guru-guru ini Tuan, Puan, Timbalan yang dipertua kita belajar melihat krisis beras yang melanda di negara kita ini daripada perspektif keselamatan. Kebergantungan kepada negara luar bagi membekalkan beras, sayur-sayuran dan lain-lain harus dikaji semula. Kau lebihlah faham. Barangan makanan diimport ini lebih murah ada kalanya berbanding barangan tempatan. Untuk rekod, kita mengimport makanan untuk rakyat dan ternakan lebih daripada 50 bilion ringgit setiap tahun. Tetapi persoalannya sampai bila kita harus bergantung kepada pihak ketiga ini. Cuba kita bayangkan agar kita melalui krisis dan peperangan seperti mana yang peperangan berlaku di luar sana sekarang dan pembekal barangan import ini menghentikan penghantaran. Keadaan ini amat bahaya apabila tidak mempunyai simpanan makanan yang mencukupi. Belum pun peperangan bermula, rakyat kita sudah mati awal tanpa berpeluang mengangkat senjata. Oleh itu, Kementerian Berkaitan wajar memikirkan keadaan yang paling ampuh dan praktikal untuk jangka masa panjang bagi menjamin keselamatan makanan dan tidak secara ad hoc hanya apa dan dan penyelesaian secara ad hoc hanya timbul apa hanya ber, dilak, dibuat apabila krisis tersebut timbul. Perpilah menyuruh kerajaan persekutuan untuk duduk semeja dengan kerajaan negeri bagi memikirkan keadaan terbaik bagi melaksanakan usaha penanaman beras padi berskala besar di Selenggara memandangkan peruntukan dana ada pada kerajaan pusat manakala tanah berada di bawah bidang kuasa negeri. Timbalan yang dipertua, isu perumahan untuk generasi kedua dan ketiga Felda seolah tiada berkesudahan. Terdapat banyak projek perumahan golong ini tersadai dan terbengkalai, malah ada yang tidak pernah dimulakan atau dilaksanakan. Hari ini, kebanyakan generasi kedua dan ketiga Felda hanya mampu menyewa rumah atau sekadar merumpang di rumah asal peneroka milik beberapa mereka memandangkan mereka tidak mampu untuk memiliki ataupun membina rumah sendiri kerajaan sebelum ini pernah mengumumkan bahawa tidak akan ada lagi pembinaan rumah untuk generasi kedua Felda memandangkan terdapat rumah yang telah siap dibina untuk golong ini oleh pihak pemaju tidak mampu dibeli oleh mereka kerana harga yang mahal dan masalah kursan pinjaman daripada pihak-pihak bank berlapilah menyuruh agar kerajaan persekutuan khususnya Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah dan Kementerian Ekonomi untuk melihat semula dan memberi tumpuan yang lebih mengenai pembinaan rumah untuk generasi kedua dan ketiga Felda ini. Kerajaan harus memikirkan inisiatif terbaik untuk memastikan generasi kedua dan ketiga Felda ini juga mempunyai peluang untuk memiliki rumah sendiri. Timbalan yang Pertua, kalau menyambut baik jawapan yang diberikan oleh yang berhormat lipis semalam di Dewan Yang Mulia ini. Terima kasih yang berhormat lipis. Mewakili Kementerian Kerja Raya, beliau telah menzahirkan komitmen Kementerian bagi pembinaan jalan raya bermula daripada Simpang Pelangai hinggalah ke Selatan Negara. Sahabat saya daripada Jempol juga menyatakan dan memberikan pandangan sama juga dan melontarkan pembinaan Lebuh Raya Madani. Begitu juga rakan sahabat daripada Yang Berhormat Bentung. Terima kasih di atas senyuman tersebut. So tentulah jalan ini, so tentulah jalan raya ini memberi manfaat kepada Kulpilah dan kawasan-kawasan lain yang terlibat dalam jajaran parlimen tersebut. Kulpilah sekali lagi berharap kerajaan dapat memberikan keutamaan kepada projek ini dalam rolling plan RMK12 yang bakal berakhir pada 2025. Timbalan di Pertua, Kulpilah berharap agar Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah dan Kementerian Sumber Asli, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim dapat melihat akan keperluan penggantian paip yang usang di Negeri Sembilan dan Kuala Pilah khususnya. Catatan daripada Sains Syarikat Air Negeri Sembilan melibatkan non-revenue water di daerah Kuala Pilah adalah sekitar purata 52%. Ini amat tinggi. Selain menyebabkan kesulitan kepada pengguna apabila berlakunya gangguan bekalan air, paip yang pecah dan bocor teruk menyumbang kepada kehilangan air tanpa hasil yang menyebabkan kerugian kepada Sains. Kawasan-kawasan yang kerap mengalami kejadian paip pecah dan bocor ini telah dikenal pasti dan disenaraikan sebagai kawasan hotspot yang perlu diutamakan. Oleh itu, Kuala Pilah memohon agar kerajaan dapat melihat semula penggantian paip-paip yang usang dan lama ini kerana ia bukan saja akan memberikan kemudahan kepada rakyat malah dapat mengurangkan kerugian kepada sains. Sejujurnya, Timbalan Yang Pertua, sains tidak mempunyai kemampuan kewangan bagi mengganti paip-paip usang telah lama di Bismillah. Oleh, oleh yang demikian kalau Pilah memohon kerajaan melalui kementerian-kementerian yang saya nyatakan tadi, melalui SPAN, melalui PAAP, boleh kiranya memudah cara bagi membantu isu penggantian Pak Usang di Negeri Sembilan terutama di Kuala Pilah ini. Puan yang dipertua Kuala Pilah mohon menyokong. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Pilah. Saya jemput Yang Berhormat Pasir Salak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'uzu bilahee min al-Shaytan al-Rajim. Bismillahi al-Rahman al-Rahim. Subhanallahilaziz. Asraru ambdehi lailan min al-Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa. Al-Laziz baraknahu lillahu li nuriyahu min ayyatina. Innahu huwa Sami al-Basir. Maksudnya, mahasuci Allah yang telah menjalankan hambaNya yakni Muhammad pada satu malam dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin yang telah kami berkati sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebahagian daripada tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami sesungguhnya dialah yang maha mendengar lagi maha melihat terima kasih puan speaker kerana memberi peluang kepada Pasir Salak untuk turut serta dalam perbahasan rang undang-undang belanjawan 2024. Semoga dengan peluang ini Pasir Salak dapat menyuarakan pandangan dan hujah daripada rakyat Pasir Salak. Selama-lamanya Pasir Salak menyokong penuh solidariti kepada perjuangan penduduk Palestin yang dibom hari hari Demi membebaskan mereka daripada penjajahan rejim apatit Zionis Israel. Persis Salak juga menyatakan pendirian untuk mengutuk sekeras-kerasnya pelbagai bentuk kekerasan, kezaliman, pengemboman, pembunuhan rakyat Palestin oleh rejim Zionis. Terutamanya kanak-kanak, orang tua dan wanita serta rakyat Palestin menghadapi kemusnahan rumah kediaman masjid, sekolah, hospital dan pelbagai kemudahan awam yang lain. Rekod Pertubuhan Bangsa Bangsa Bersatu PBB mencatatkan dari tahun 2008 hingga September 2023 yang lalu lebih 6000 rakyat Palestin terkorban manakala lebih 153000 orang cedera, ada yang dipenjara dan diusir daripada negara mereka serta sekarang ini hidup sebagai pelarian dengan serba kedaifan yang jumlahnya hampir 6 juta orang. Ini adalah perbuatan orang Yahudi laknatullah. Selama 75 tahun rakyat Palestin ditindas, sudah sampai masanya rakyat Palestin dibantu, diambil peduli dan dibela. Terkini di Gaza sejak beberapa minggu lalu, 2,329 orang Palestin maut dan lebih 9000 orang cedera namun begitu rakyat Palestin tetap teguh brigade al-Qassam cekal mempertahankan kesucian Masjidil Aqsa penuh yakin bahawa bumi Palestin akan dibebas sepenuhnya itulah janji Allah yang pasti tiba puan speaker belanjawan rang undang-undang belanjawan 2024 yang dibentangkan oleh PMX selaku Perdana Menteri, Menteri Keuangan, Menteri Wilayah dan Pengerusi Hazanah 13 Oktober 2023 yang lalu seolah-olah memberi gambaran bahawa keadaan ekonomi tahun hadapan bakal menjadi lebih teruk daripada hari ini dengan dasar yang tidak menghiraukan keresahan rakyat iaitu dengan menaikkan cukai daripada 6 ke 8% Namun realistiknya akan berlaku rantaian kenaikan cukai kerana kos pengangkutan, kos logistik dan kos bahan mentah akan meningkat menyebabkan kos makanan, minuman dan telekomunikasi yang dikecualikan turut akan meningkat walaupun dikecualikan cukai. Yang keduanya, apakah rasionalnya menarik balik harga siling ayam dan telur kalau sebelum ini rakyat yang susah dapat menikmati hidangan telur sebagai sumber protein namun pada tahun hadapan harga telur akan diapungkan harga ayam akan diapungkan peniaga restoran juga bakal terkesan dengan peningkatan harga ayam dan telur akibatnya pada hemat pasti salah harga ayam dan telur bakal akan naik harga dengan melambung tinggi Begitu juga dengan diskaun pinjaman PTPTN. Kalau dahulu diskaun ini diberikan sebanyak 20% bagi penyelesaian penuh, 15% bagi bayaran kurang daripada 50%. Dalam rang undang-undang belajawan 2024 semuanya mendapat diskaun yang rendah, hanya 10% diskaun diberikan kepada penyelesaian penuh dan bayaran kurang 50%. Puan Speaker, Pasir Salak ingin membawa perhatian Dewan. Pasir Salak ada beberapa persoalan. Pertamanya, kebanjiran warga UNHCR dan warga asing yang berlegar ke sana sini di, di sekitar Kuala Lumpur membawa barang untuk berjual beli di pasar Borong Selayang menggunakan moda, motor roda tiga. Perkara ini tidak sepatutnya berlaku. Di manakah penguatkuasaan untuk mengambil tindakan dan kita dapati masalah ini semakin kritikal. Janganlah sampai kumpulan ini menguasai perniagaan di Pasar Borong Selayang. Persoalan yang kedua, Pasir Salak ada di Pasir Salak ada sawah padi yang sangat luas. Fekra sebang Perak mempunyai potensi mengeluarkan padi sekurang-kurangnya untuk supply kepada negeri Perak. Apakah persoalannya apakah tindakan jangka pendek kerajaan meningkatkan pengeluaran beras negara? Pasir Salak mahu melihat pengeluaran 5.4 metrik tan per hektar kepada 8 metrik tan per hektar. Persoalan yang ketiga kita dapati 30% sayur di Cameron Highland dihantar ke Singapura begitu juga dengan beberapa uh, barangan yang lain seperti durian akhirnya pihak Singapura boleh mengeksport barangan tersebut dan menjadi pengeksport sayur dan durian padahal Singapura bukanlah pengeluar sayur dan durian jadi mengapakah Malaysia tidak boleh menjadi pengeksport sayur dan durian ini. Puan Speaker, pasti salah sangat bersetuju dengan ketua pembangkang dalam perbahasannya baru-baru ini bahawa kerajaan harus berpandangan jauh dengan memberikan tumpuan khas kepada ekonomi karbon sebagai komoditi baharu dalam rantaian ekonomi global. Puan yang di-Pertua Parlimen Pasir Salak Parlimen Pasir Salak mempunyai penduduk melebihi 100.000 orang lebih. Kemudahan sukan masih lagi pada tahap yang lama dan ketinggalan zaman. Pasir Salak mengharapkan sangat-sangat supaya stadium mini Kampung Gajah dinaikkan dalam rancangan Malaysia, dinaik tarafkan pada rancangan Malaysia ke-12 ini. Stadium mini Kampung Gajah diharapkan dapat dinaik taraf mengikut spesifikasi yang ditetapkan oleh Persekutuan Atlet Amatur Antarabangsa termasuklah padang dan balapan yang mempunyai lapan lorong, venue trek lompat jauh, lompat kijang, lontar peluru, lontar lembing, lontar cakra untuk para atlet dan juga mesra OKU. Yang kedua, di Pasir Salak, di Fekra, seberang Perak, Cangkat Lada, Pasir Salak juga membawa isu-isu yang berbangkit di mana peparitan laluan air yang tidak diselenggara dengan baik diparit buang air di blok B yang tiga tahun telah diselenggara. Menurut petani pesawah di sana, Encik Azman bin Samiran, kalau peparitan ini ditidak, tidak tidak diselenggara, diselenggara, air dari sawah tidak boleh dikeluarkan dengan sempurna dari sawah. Padi tidak boleh tumbuh dengan sempurna. Begitu juga dengan tali air, tali air yang ada sudah rosak dan tidak dibaiki. Ada tali air yang lebih tinggi daripada perparitan yang sedia ada. Menurut Encik Wahab dan Acai, tali air-tali air ini perlu dibaiki segera. Isu saliran kokyu yang berada di bawah para sawah mengakibatkan air tidak dapat masuk ke sawah-sawah untuk pengairan di musim awal penanaman antara kawasan sawah yang terkesan adalah di Sungai Kerang, Parit Kacit dan juga Blok Si Awam. Begitu juga jalan-jalan sawah padi, laluan lori tidak diselenggara, penuh lecak dan susah lori untuk melaluinya. Menurut pesawah yang terlibat iaitu Man Janggut, laluan lori pada padi sangat teruk sehingga lori-lori padi tidak dapat melalui jalan untuk mengambil padi pada musim menuai. Pasti Salak berharap pihak AIDA dapat mengambil perhatian. Pasti Salak juga menyarankan kerajaan perlu menaikkan peruntukan untuk AIDA ini di seberang Perak agar segala kemudahan dan keperluan sawah dapat dipertingkatkan lagi dari masa yang ke, dari masa ke semasa. Puan Speaker, Baru-baru ini keluar dalam surat khabar utusan Malaysia berita tentang isu kira-kira 150 orang penduduk kampung Tanjung Sari di kawasan Parlimen Pasir Salak penduduk kampung membantah cadangan pembinaan ladang ayam berdekatan dengan masjid menurut mereka ladang ayam tersebut hanya kira-kira 100 meter dari rumah penduduk sudah tentulah ianya akan menyebabkan pencemaran bau dan kehadiran lalat dan mengganggu kehidupan penduduk menjalani kehidupan se seharian. Imam masjid di kampung tersebut Encik Muhammad Sanusi Syafi'i mengharapkan pengusaha ladang ayam tersebut memikirkan kesan pembinaan ladang ayam tersebut yang akan menimbulkan masalah bau busuk. Pasir Salak memohon kepada pihak kerajaan agar masalah ini dapat diatasi supaya ladang ayam ini dipindahkan ke tempat yang sesuai agar pencemaran bau busuk yang akan berlaku dapat diselesaikan. Begitu juga Pasir dengan... Salak. Pasir Salak mohon ya. mencelah. Sila. Ha, saya tengok tekun sangat Pasir Salak bercakap tu. Uh, boleh tak kalau kita tak kita mencadangkan supaya tidak dialihkan sebab kita perlu ladang-ladang ayam ni. Tetapi apa kata kalau kita naikkan menjadikan teknologi menggunakan teknologi terkini ayam duduk bawa dalam aircon, tutup. Uh, sekarang ni teknologi terkini. Apa cadangan? Apa pandangan pasal hey, salah? terima kasih Ampang. Uh, teknologi itu memerlukan apa ni kos yang tinggi, sedangkan apa yang sekarang ni berlaku ialah uh, ladang ayam biasa saja. So kita haraplah dapat pindah ke tempat yang lebih selesa untuk uh, uh, jauh daripada pencemaran bau ni. Sebab itu kita di kawasan ini, itu memang ada kawasan yang lebih jauh lagi yang, yang boleh sesuai. Jadi saya sebenarnya kalau betul uh, tak ada pencemaran bau, kita bersetuju dengan pendapat Ampang tadi. Uh, supaya kalau adalah teknologi yang baru ni kita tak ada masalah. Eh, yang sekarang ini kita nampak hanya 100 meter dan ladang-ladang ayam itu uh, tidak ada teknologi yang baru. okey Baik, terima kasih Ampang, masukkan uh, ucapan Ampang dalam ucapan saya. Baik, uh, seterusnya begitu juga dengan masjid baru dan juga baik pulih masjid di kawasan saya. Pasir Salak ini memohon kepada pihak kerajaan di bawah Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah untuk menyalurkan peruntukan kepada pembinaan dua buah masjid dan satu masjid untuk dibaik pulih. Dua buah masjid yang dimaksudkan ialah pembinaan Masjid Kampung Sungai Ranggam yang bersebelahan saja dengan Lebuh Raya Pantai Barat dan Masjid Kampung Sungai Kerang. Dan membaik pulih satu lagi masjid iaitu Masjid Ar-Rizwan, kampung kepala pulau yang sudah dibina sejak 1969 tapi tidak ada pembaikan ataupun penggantian atap oleh pihak apa ni, yang berwajib. Kita minta. Baik, seterusnya, akhir sekali. Pasir Salak mengharapkan dalam belanjawan ini agar projek MRT3 di Kuala Lumpur diteruskan dan diberikan peruntukan yang secukupnya bagi melengkapkan kemudahan perkhidmatan awam di Kuala Lumpur. Dan Pasir Salak juga ingin menyarankan agar Kementerian Keuangan mengambil perhatian bagi menaikkan, menaikkan gaji dan allowance kepada pasukan PDRM. Kerana pasukan PDRM adalah satu institusi yang sangat penting dalam menjalankan tanggungjawab mereka dan mereka bersungguh-sungguh dalam menjalankan tugas dan tanggungjawab tetapi tangga gaji mereka adalah yang terendah di kalangan penjawat-penjawat awam. Baik itu saja. Terima kasih Puan Tuan Speaker, Datuk Speaker. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam kita sampai ke pembahasan terakhir dipersilakan yang berhormat Ulu Langat saya nak tanya kepada Kementerian Pendidikan soal berkaitan dengan pembinaan sekolah di Taman Pelangi Semenyih saya nak tahu bila sekolah tu akan siap itu yang pertama kemudian yang keduanya berkaitan dengan sekolah tak siap juga di Bandar Bukit Mahkota. Saya nak tahu bila projek sekolah itu akan disiapkan. Sebab yang berhormat menteri ada dalam Dewan Rakyat pada petang ini. Siapa dan tanya kita ucapkan kepada yang berhormat menteri kerana ada menunggu soalan-soalan daripada saya. Yang keduanya persoalan berkaitan. Kita di Dun Dusun Tua ni kita memerlukan satu lagi sekolah menengah. Kita memerlukan satu lagi, sebuah lagi sekolah menengah khususnya. Didon Dusun Tua Sebab sekolah menengah yang ada sekarang ini Didon Dusun Tua Sekolah itu telah sesak Sekolah itu telah penuh Jadi kita mengharapkan Peruntukan bajet belanjawan yang besar ini Menteri Pendidikan kena tengok Khususnya di Hulu Langat Seterusnya Saya nak bertanya kepada Kementerian Kerja Raya Soal berkaitan dengan Masalah kesesakan jalan raya Khususnya di Hulu Langat ini Sebab itu saya nak mencadangkan Khususnya di persimpangan Pekan Batu 14 Hulu Langat. Pekan Batu 14 Hulu Langat. Sekarang ni dia ada trafik lain. Dan tak sesuai. Sebab bila hari Sabtu, bila hari Ahad, bila hari cuti umum memang terlalu sesak. Saya nak minta kepada Kementerian Kerja Raya tolong tengok simpang Pekan Batu 14 Hulu Langat ini untuk atasi masalah kesesakan yang berlaku di pekan Batu 14 Hulu Langat. Kalau tak boleh buat flyover, saya mencadangkan agar dibuat roundabout ataupun bulatan untuk menyelesaikan masalah kesesakan yang berlaku di pekan Batu 14 Hulu Langat. Begitu juga persoalan berkaitan dengan kesesakan. Dato' Speaker, saya ingat tadi saya akan berakhir dengan speaker wanita tadi. Rupanya saya dapat kita punya datuk speaker misai kita. Memang sebab misai dia memang misai sangat istimewa. Kita rindu akan dia punya misai tu. Sebab itu saya nak menyebutkan soal berkaitan dengan kesesakan jalan raya ni. Sebab itu saya nak minta kepada pihak kerajaan supaya proses pelebaran jalan daripada Pekan Semenyih menuju ke Pekan Bangi Lama. Timbalan Menteri Kerja Raya masuk. Syabas dan taniah kita ucapkan kepada Kementerian Kerja Raya. Saya ulangi sekali lagi proses pelebaran jalan daripada pekan Semenyih ke pekan Bangi Lama. Begitu juga soal berkaitan dengan pembinaan sebuah balai bomba khususnya di Don Dusun Tua. Kalau berlaku kebakaran naudzubillah kita terpaksa tunggu daripada Ampang, kita terpaksa tunggu daripada Kajang, kita terpaksa tunggu daripada Bandar Tun Hussein On. Sebab itu saya mengharapkan kepada pihak kerajaan supaya melihat soal berkaitan dengan pembinaan sebuah balai bomba khususnya di Dun Dusun Tua. Begitu juga soal berkaitan dengan masalah banjir ini. Baru-baru ini saya berada di Mesir, kita terima telefon daripada teman-teman dan juga sahabat-sahabat. Berlaku banjir di Beranang khususnya di Dewan Undangan Negeri Semenyih. Saya nak minta kepada pihak kerajaan, katanya dah lulus projek tebatan banjir di Sungai Beranang. Tetapi kerja ini masih belum lagi timbulkan. Sebab itu kita nak minta perbelanjaan bajet peruntukan yang paling besar. Yang pernah dikemukakan oleh kerajaan yang ada. Semenjak kita merdeka. Inilah perbelanjaan yang terbesar. Yang telah dikemukakan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri kita. Yang juga merupakan Menteri Kewangan. Ini adalah merupakan satu belanjawan, merupakan satu peruntukan, merupakan satu bajet yang paling besar. Satu peruntukan yang berani daripada rakyat untuk rakyat dan juga peruntukan ini melihat secara keseluruhannya masalah keperluan kehidupan masyarakat dan rakyat dalam negara kita ini Malaysia. Ulang eh. ku yang ku cinta. Ini baru muka dimah. Yo, jadi saya nak tambah atas muka timah saudara. Sebab itu saya tak bersetuju <laughs> Bila ada yang menyatakan bahawa Peruntukan ini, bahawa bajet ini, belanjawan ini Hipokrit Adakah apabila kita memberikan peruntukan terbesar Kepada kementerian pendidikan Ini merupakan perbelanjaan bajet hipokrit? Tidak Adakah belanjawan ini kita berikan Peruntukan yang terbesar kepada kementerian kesihatan Ini merupakan perbelanjaan hipokrit? Tidak Adakah kita memberikan bonus kepada kaki tangan pegawai kerajaan sebanyak RM2,000? Ini merupakan hipokrit. Ya. Sebab itu kena, kena tengok. Ini peruntukan daripada rakyat untuk rakyat. Memang adalah peruntukan ni. Macam. Sebab kau je yang ada. Aku cuitlah kau. Bagi pula macam tak bagi Ibu Timur. Apa benda? Balom, kan? balom. Ulu langat. Ulu langat. Minum balom, air balom, dulu. Balom, balom, saya bagilah. Saya bagi. saya minum bagi. bagi air dulu. Saya, takut saya, bagi, saya bagi, suara tu putus. Saya bagi. Ini. Saya bagi. Itu Ulu Selangor ke tu? Ha, ulu Selangor ada? Ulu ha? Tak yang suruh minum tu? Macam? Ah, saya bagi. Saya bagi. Saya bagi Ibu Timur. Naratif atau apa yang disampaikan oleh Ulu Langat tadi. Menyatakan ada mungkinnya Naratif disampaikan di sebelah sana ada sedikit uh, apa nama uh, hipokrit ke tidak itu tak tahulah. Saya cuma nak tanya. Hari itu Masjid Tanah, uh, saya sebut nama dia tapi dia tak ada bukan salah saya lah. Masjid Tanah kata bahawasanya PMX bawa uh, apa nama bentong, bawa ulur langat. Kenapa tak ajak depa pergi ke Timur Tengah? Dia kata rupa-rupanya pergi sana tak panggil dan itu adalah pembaziran ikut cerita depa. Itu adalah sesuatu yang tak produktif. Pada hanya yang pergi itu, GCC yang pergi itu, OIC yang pergi itu adalah untuk menggembeling tenaga seluruh negara, seluruh dunia untuk bersolidariti dengan Palestin. Adakah itu satu pembaziran ikut tafsiran badan sosok tubuh yang pergi ke sana bersama-sama buat kerja yang diperlukan? Adakah ia itu satu pembaziran atau memang yang disampaikan teguran yang tak ikhlas tu dari sebelah sana? Hipokrit. Baru di speaker berlaku banjir di Hulu Langat. Di kampung Sungai Tekali akibat daripada projek TNB. Projek TNB membina mendara pencawang. Berlaku banjir kilat. Apa yang saya dimaklumkan, pihak TNB cuma datang bantu membersihkan rumah. Tapi tak beri pun sedikit pampasan kepada rakyat masyarakat ataupun warga yang berhadapan dengan masalah banjir yang berlaku di kampung Sungai Tekali Hulu Langat. Sebab itu saya nak menafikan. Sebab itu saya nak menyebutkan di Dewan Yang Mulia ni. Bila ada tuduhan-tuduhan yang menyatakan bahawa Perdana Menteri kita ni tak buat apa-apa. Saya nak nafikan. Saya nak menafikan dengan sekeras-kerasnya. Dan saya nak nyatakan di Dewan Yang Mulia ini bahawa Perdana Menteri kita ni memang seorang yang gila. Gila. Dia gila buat kerja. Dia gila berusaha. Dia gila sangat kuat kerja tidak membasihkan masa tidak membasihkan waktu dalam lawatan ni tak ada masa senggang, tak ada masa rehat. Perdana Menteri kita ini sentiasa memikirkan persoalan berkaitan dengan rakyat Malaysia, memikirkan soal berkaitan dengan Palestin, memikirkan persoalan untuk menarik pelabur-pelabur untuk datang ke negara kita. Inilah Perdana Menteri yang sekarang ini. Rakyat Malaysia, negara Malaysia, kita sepatutnya rasa bangga mempunyai seorang Perdana Menteri yang kuat, yang rajin, yang kuat bekerja untuk memastikan insya-Allah suatu hari nanti Malaysia akan berada di suatu kemuncak dan insya Allah kita akan digelar sebagai harimau Asia. Sila sekali lagi ibu Betul ke kegilaan perdana menteri punya kuat kerja sampai bentung yang bersama sakit bila dia sampai ke tanah air kembali betul ke? Betul ke? Ada yang nak tanya lagi? Awak ah, marah? Asyik lah marah. marah. <laughs> saya, saya bila Imam Mak sebut yang gila tu saya, jangan stop, teruskan. Jadi tak betul itu. Orang orang di luar dengar. Pernah menteri yang gila. Tak gila bekerja. Ha, betul lah itu. Tapi yang amat. Dato' <tuk> yang dia uh, bertua. terima kasih. Saya saya nak bertanya. Ha, aku langat. Saya apa yang kita cakap dalam ini betul. Kita pun kadang-kadang bajet yang dibentang oleh Perdana Menteri ini. Kita, kita bahaskan. Kalau kita tak suka, kita tak bahas. Tetapi bila kita pergi keluar, di mana-mana saya jumpa Dato' yang bertua anak kampung, orang kampung, orang peniaga sebagai marah pada menteri ini. Dia kata ni saya bila Datuk lagi nak nak menteri nak tukar, bila dia nak berhenti? Benda, kenapa ini berlaku? Jangan kerana kita ulang kita kerana kita support kita dibelah dengan kita sokong dia tak bagus kita kau tak bagus. Saya yang bagus, saya kau dia bagus. Yang tak bagus, saya kau tak bagus. Masalah kenapa dia kenapa dia kenapa, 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 kenapa benda ni berlaku? Jadi isu sekarang ni masalah sebenarnya. Jangan sebab bukan kerana politik tak kita. Tak habis-habis. Jangan jangan tak habis-habis habis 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 nak ganti kerajaan oh, tak habis-habis nak tepuk atap tak habis-habis nak ganti kerajaan, saya, kerajaan. sehingga kan mutama baru, baru ni pun sebut lagi nak menggantikan kerajaan. <laughs> ya mak sabar. Tidak, sabarlah <laughs> ni. Ini kira sabarlah ni. <laughs> Ini kira saya tak kan, waduh ni Ini saya ada air semayang ni ya, Bercakap ni ada air semayang Ada wudu. Ya, betul. Kalau tak ada wudhu maran Jangan main-main ha, Saya pun ada wudu ke. Ini ada wudhu ha. ni Saya kata sama untuk sama ha. je Pasal muka dulu ha. Pasal tangan Sepatutnya maran Orang lama dalam politik Sepatutnya da, Jangan saya... jangan kita bicarakan lagi Persoalan berkaitan dengan Negara ganti kerajaan ya, Jangan kita bicarakan lagi Soal berkaitan nak ganti Soal tebuk atap ha. Nak gulingkan kerajaan Semalam disebutkan apa? Da. Kerajaan ini akan Menemui ajalnya Eh maran Ini apa cerita ni maran Ya, ya, Mak, ya, ya. sekejap. Ya. sekejap. Ini apa cerita ni Baran? Bukan, saya Sepatutnya cakap... sekarang ni kita nak bina negara, nak bina ekonomi, nak bina masyarakat, ya. nak bantu masyarakat dan juga rakyat dalam negara kita ni. Ya, Mak, sekejap. Ini wuduk sikit, saya ya. sikit, dah batal. Ya. Sikit, ya. Sekarang ni wuduk saya dah batal. Ya, Mak. Ha, <laughs> oh. oh, ha. Ha. ha, wuduk saya dah batal sekarang ni. Oh, cakap pun batal wuduk. Tak ada lah nak hukum. Ah wuduk saya dah batal sekarang. Ya, Mak, sikit ya. Ha, sikit, saya, okay. ya, Mak, saya cakap ha. tuan ni ikhlas saya. Ha. Saya lama memang saya lama lah. Ah. Sebab tu saya nak kita cari yang yang betul. Saya yang baik pada uh, Perdana Menteri okey. Maran baru 9 bulan Nanti. Maran. Bagus baru 9 bulan. bulan Maran. Nanti saya ucap panjang kepada Parti Dan saya. untuk pengetahuan Maran, Perdana Menteri ini punya kuat dia buat kerja ni. Yeah, pelaburan yeah. dia dah bawa masuk dalam negara kita ini mencecah hampir 200 bilion ringgit Malaysia. Ni dia. Ah. Dan saya saya tak eh, kalau taruh macam ni ni betul. kalau taruh macam ni ni tak berani kerusi lepas ni tak tahu lah maran maran <laughs> memang tak faham lah sebab kerja maran ni nak guling nak pindah kerajaan tebuk saya, atap alih atap tukar saya, atap semua atap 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 saya atap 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 atap, saya atap, atap atap kita ambil yang positif, negatif kita tengok yang positif. Kita betulkan yang negatif. Yang positif kita ambil. Saya tidak nafikan semua yang yang ya, kita tidak bagus. Tapi <cof> kalau begitu Marat, rupa. mari kemari. Eh, tak ada masalah. Yang ah, ma ah. yang Muhammad kemari pun lagi bagus. Tak ada kalau ke sana tak dapat peruntukan nak buat apa. Hey. Eh. Sebab itu saya minta kita ke kemari. Saya tanya Umar. Saya umat, kesian dengan keteguh. Selama ini manusia duduk di dunia ini ada peruntukan semua ke? Untuk rakyat. Belum, belum pasti. Bukan pasti. Allah ada untuk lagi maha kuasa. saya ayat. tidak tak pernah sebut. Hai, Speaker. Fly over dekat teman Desa sejenaris. Fly over dekat bandar kejap, Sri Putra. Okay. Tak, ini masa kejap, saya speaker. Sekarang saya... kejap, kejap. Kejap, kejap. Ulu langat. Saya nak mengajar sikit tentang bab ni ya. Sekejap, tapi masa tu saya akan ganti. Bila berbahas, kan. Bila yang berhormat punya peluh, bagi kepada orang lain. Ini betul ya. Ingat ya. Yang boleh stop dia, ada orang yang bagi. Ah. <tuk>, Dah ya, untuk yang lain ni lah. Akan datang ni. Bila yang berhormat bagi aja floor yang berhormat pada sebelah sini. Yang boleh stop pasal is your right you have that 15 minutes. Yang boleh stop dia yang berhormat. Memang speaker tapi tepat. kejap kejap paran kejap. Ini untuk pengetahuan yang akan datang lah. Kalau saya duduk sini, saya takkan stop. Sehingga orang yang floor tu cukup. Baru saya intervene. Ya? Yeah? Akan datang ni lah okay. Yang berhormat silakan Saya akan ganti 3 minit tadi Mencabar ni speaker Kan Berhati Maran Maran berhati Ha, tu dia berani menteki Kuat kerja tu mikio, mikio kata orang kuala kangso tu Mikio masalah rakyat tu Ha, sampaikan dia Persetankan soal berkaitan dengan kesihatan dia Dia tak sehat tu tapi tak ada rest. Daripada satu tempat kepada satu tempat. Ini dia Perdana Menteri yang memang saya kata Perdana Menteri ini memang seorang yang kuat kerja memikirkan soal berkaitan dengan Malaysia, negara rakyat dan juga negara Palestin. Boleh ke itu saya nak sebutkan kita ni dah merdeka 66 tahun. Datuk Speaker. 66 tahun negara kita sudah merdeka. Sepatutnya budaya politik kita ni supaya politik matang. Budaya politik apa yang kita nak bawa? Politik sejahtera. Ulangan. Sikit, sikit. Saya bagi, saya bagi. Saya bagi. Lepas, lepas macam bagi sikit ya. sikit. Saya bagi bila saya nak nak laju tu bagi saya laju okay. dulu. Silah, silah, silah. Saya pa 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 pam. Saya tunggu saya tunggu. Bila saya dah letih saya bagi. <laughs> Kena faham sikit. Bagi ya, sikit. Duduk. Bagi ya, bagi lepas bagi ya. Macam dulu kompenensi. Bagi okay. saya di pa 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 pam, pam sikit nanti saya bagi. Kan. Politik apa yang kita nak bawa dalam negara kita ni? Politik kesejahteraan, politik yang ada akademik, politik yang ada rasa tanggungjawab, politik yang rasa amanah, politik yang ada integriti. Bukan politik caci, maki, adu domba, fitnah, sentimen perkauman, sentimen agama, pembohongan, penipuan. Kita dah 66 tahun kita merdeka. Sebab itu saya nak seru kepada seluruh masyarakat dan rakyat yang terdapat dalam negara kita ni. Kita kena bawa satu budaya politik baru dalam negara kita ni. Tak boleh lagi dah politik-politik ceraca. Politik-politik maki ini nak menang pilihan raya sebut benda dalam seluar. Tak boleh. Banyak lagi benda yang kita nak sebut ni. Ucap banyak. Buah kegondong ke? Buah pisang ke? Sila macam. Ya, terima kasih ya uh, Kuala Langat. Uh, saya Hulu Langat. Tak maaf. Uh, tadi Hulu Langat Meras, menyatakan kerisauan tentang kesihatan yang amat menteri akibat beban kerja yang banyak. Setuju tak perlu langat kalau kita pisahkan jawatan Menteri Kewangan daripada yang amat menteri supaya beliau ada banyak ruang lagi untuk lakukan kerja-kerja yang lebih baik dan serahkan jawatan tersebut kepada ramai ahli parlimen yang yang sesuai dan mampu membantu yang amat menteri. Jadi mereka ada perangai perlu langat. Ya. Pucat Bagi sebab saya. dah sebut Pucat Bono saya minta laluan sikit. Baiklah jadi pucuk bonyo saya janji sik. Okeylah. Saya janji terima terima sik nak bagi pucuk bonyo. Hululangat. Kan. Saya kalau macam kemari itu kita boleh bincang. <laughs> <laughs> Tapi kalau tak kemari, Hululangat itu kuasa dia sikit. lah. itu kuasa dia kan. Itu kuasa Perdana Menteri lah. Kita harap dalam rombakan kabinet ni nanti insya-Allah. Insya-Allah. Ah, kita doa-doakan insya-Allah kan. Ah, kalau terbitnya fajar ya Allah, hulu masuk. Ya, silakan Sik. Silakan Ya. Sik. ya. sebut tadi yang Mohd Perantuan kita sibuk, ha, pergi ke sana ke sini bekerja. Se Seorang lagi menteri yang sungguh sangat sibuk itu menteri keuangan. Beliau juga sibuk pergi ke mana saja terpaksa mengikut Perdana Menteri. Ke mana saja Perdana Menteri pergi dia terpaksa ikut. Sehingga menyebabkan dia tak sempat nak tengok pun di Kementerian Keuangan tu Menyebabkan harga ringgit kita hulu Langan, nak sampai dah harga Harga ramah ni RM4.76 Sen Jadi ke mana Menteri Kewangan kita ni Terlalu sibuk mengikut Perdana Menteri Ke hulu ke hilir kita kita, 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 dalam negara kita ni Betul lah kita ada kabinet Kita ada jemaah menteri Kita ada timbalan Perdana Menteri Kita ada menteri-menteri Kita ada timbalan menteri Maksudnya kita kerja secara Secara berpasukan Itulah dia kerajaan perpaduan Itulah dia kerajaan Kerajaan mana ni? Yang penting Tak rasuah. Okey, Ulu penting, Langat. Bonio. Okey, Pucat Bonio. Siapa? Nanti kan saya kata bila saya papang-papang, jangan tegur. <laughs> ah, yang penting tak rasuah yang penting tak salah guna kuasa tak teredarah tak sakau tak ambil duit rakyat itu yang penting kepada saya soal berkaitan dengan integriti soal berkaitan dengan tata kelola itu kita kita pertahankan soal prinsip soal dasar ini merupakan satu benda yang kita tidak boleh berkompromi dalam kerajaan perpaduan dan juga kerajaan madani ini sila ucap ponyo okey terima kasih yang mohmat uh, ulangat saya amat bersetuju bahawa tata kelola dan good governance itu dari harus dari di persetujakan. Dan saya meneliti tadi dan mendengar Hulu Langat begitu semangat, semua hujah-hujahnya baik. Jadi setujukah Hulu Langat kalau Hulu Langat dilantik menggantikan Menteri KPN H NADP? Ah, uh, sebab saya tengok boleh menguruskan kos sara hidup memang insya-Allah insya-Allah mantap. Oh, saya jadi saya, saya sokong tampin menyokong. Saya sokong Hulu Langat. Bagi nombor kaun. <laughs> Spitang menyokong. Yang Muhammad, bukan rasuah yang mamak lu langat landing Hadiak. ha landing saya tengok speaker ni dengan saya ni macam kita dibungusuh je saya nampak kan padahal saya punya sayang dengan speaker ni betul dalam diary saya memang saya sebut tu idola saya timbalan speaker daripada Cameron Highland tahu tak punya begitu saya sayang bagi masa pun sikit-sikit je kan ha tambah pula saya last kan ni saya dikacau oleh sik, saya dikacau oleh macam saya dikacau oleh puncak Borneo. Bagilah masa sikit. Soal berkaitan dengan rukun negara ni. Sebab itu saya sebutkan tadi. Saya pernah bercakap soal berkaitan dengan lima prinsip rukun negara ni. Saya nak minta rukun negara ni dibahaskan. Diusrohkan. Ditamberinkan. Dilikokkan. Dimukayamkan. Diperdebatkan. Dihadamkan untuk seluruh masyarakat dan rakyat dalam dalam negara kita. Saya nak minta lima prinsip rukun negara ni. Sesi yang lepas saya kata nak tengok lima prinsip rukun negara ni di mana? Di sekolah. Itu pun dah pudar. Nak tengok lagi di mana? Di buku tulis budak-budak. Saya nak minta lepas di kerajaan tolong tengok. Kita gantung, kita naikkan di pejabat-pejabat kerajaan. Setuju? Setuju? Kita gantung, kita naikkan di universiti-universiti. Setuju? Setuju? Kita naik dan gantung di sekolah-sekolah. Setuju? Setuju? Kita naik dan gantung di kedai-kedai. Setuju? Setuju. Kita naik dan gantung-gantung di pasaraya-pasaraya. Setuju? Setuju? Sebab inilah konsep untuk kita cinta dan kasih kita, sayang kita terhadap negara Malaysia yang kita yang kita cintai ini. Seterusnya, saya ingin mencadangkan. Bermula tahun depan, saya nak cadangkan bersempurna dengan bulan kemerdekaan. Kalau selama hari ini kita gantung jalur gemilang ni di pejabat-pejabat kerajaan. Kali ini saya nak minta Supaya jalur gemilang ini kita gantung, kita naikkan di setiap rumah yang terdapat di dalam negara kita ini. Sebagai tanda kasih sayang kita, cinta kita terhadap negara. Tak kira lah kita Melayu ke, kita Cina ke, kita India ke, kita orang asli ke, kita Iban ke, kita Kadazan ke. Ini negara kita. Kita lahir di sini. Ini tanah tumpah darah kita. Kita belajar di sini. Kita menerima pendidikan di sini. Kita bekerja di sini. Kita berkahwin di sini. Dan mungkin suatu hari nanti kita juga akan mati di sini. Tak kira siapa kita. Jangan lagi ada menyatakan... ...kaum ini kaum pendatang. Jangan lagi ada yang menyatakan... ...kamu balik negara asal kamu. Jangan lagi ada menyatakan... ...bahawa kamu menumpang di atas Last tanah air Malaysia ini. Ini negara kita menjadi tanggungjawab kepada kita semua... ...untuk kasih sayang. Jaga negara kita yang tercinta. Betul? Betul. Jangan lagi. Hah? Ini ini negara kita. Ya Muhammad. Jangan lagi ada kita dengar nak menakut-nakutkan dia dengan satu kaum dengan kaum yang lain. Menakutkan Cina dengan Melayu. Menakutkan Melayu dengan Cina. Menakutkan kaum-kaum lain dengan kaum-kaum yang lain. Sebab kita sudah bersaudara yang tinggal di atas muka bumi Malaysia yang yang kita cintai. Ini negara kita Tuan Speaker. Negara kita ini nak wariskan, kita nak wariskan kepada generasi yang akan datang. Ya Muhammad, saya akan ya. akan potong 20 saat lagi. Sebab itu tuan-tuan dan puan kalau hancur negara kita ni di mana lagi tempat kita untuk untuk bertempang teduh. Hulu langat menyokong belanjawan peruntukan bajet yang dikemukakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia merangkap Menteri Kewangan. Hidup kerajaan menjadi hidup perpaduan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Ulu Langat. Lama juga saya bagi uh, injury time tu. Hampir 6 minit. <laughs> Okey, uh, Yang Berhormat saya ingin ulang balik kerana macam saya nyatakan tadi. Kalau saya duduk sini, Yang Berhormat bagi ruang sebelah yang bercakap tu. Yang boleh hentikan dia ajalah yang berhormat. Selagi yang berhormat tak halang, saya akan biarkan. Masa yang berhormat. Jadi plan. Ha? Perbahasan. Okey, baik. Sejumlah 162 ahli yang berhormat telah berbahas rang undang-undang ini. Dan uh, bahas, bahas berkaitan belanjawan 2024 peringkat dasar. Dan minggu depan... Minggu depan akan Menteri akan mula menjawab ya, yeah. Dengan sembikian, alih-alih -alih saya menangguh mesyuarat ini ditangguh hingga jam 10 pagi pada Isnin 13 Oktober 2023.